Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam budaya IPG KPT. Tumbuh melata, buah bidara, ambil seraga, jual di pekan. Lafaz bismillah, pembuka bicara, ucapan alu-aluan, saya mulakan. Setinggi-tinggi kesyukuran kita pancatkan ke hadrat ilahi kerana dengan limpah dan kurnianya dapat kita bersama-sama dalam webinar Coffee Talk kita pada pagi ini. Pihak penganjur amat mengalu-alukan kehadiran tuan-tuan serta hadirin sekalian ke webinar ini. Yang berusaha Encik Romaino Berabu, pengarah IPG Kampus Pendidikan Teknik yang berusaha Dr. Muhammad Nordin bin Abu Bakar, Timbalan Pengarah IPG Kampus Pendidikan Teknik yang dihormati Encik Muhammad Nurul Amin bin A. E. Aziz, Ketua Unit Psikologi dan Kaunseling IPG Kampus Pendidikan Teknik yang dihormati Puan Fatmawati binti Yusof, kaunselor pendidikan pentadbiran IPG Campus Pendidikan Teknik Yang berhormat, panel jemputan kita untuk sesi webinar pada pagi ini Senator Datuk Raz Adibarazi, pengurusi pertubuhan berita nasional Malaysia bernama Dan yang berusaha, Puan Siti Fatimah Abdul Ghani, kaunselor CTF Pegawai Psikologi Kanan Bahagian Perkhidmatan Sumber Manusia Universiti Putra Malaysia UPM Barisan ketua-ketua jabatan dan ketua-ketua unit Serta para pensyarah dan anggota khidmat pelaksana Semua hadirin dan hadir, hadir bersama-sama kita Pada pagi ini di webinar Coffee Talk Unit Psikologi dan Kaunseling IPG KPT Saya Siti Noni Atikah binti Yusof Dan saya Atira Amalina binti Sulaiman Afandi Kaunselor pelatih di IPG Kampus Pendidikan Teknik Akan melaksanakan tugas sebagai pemudah cara atau moderator bagi sesi webinar kita pada pagi ini insyaAllah. Bagi memberkati program Coffee Talk kita pada pagi ini, marilah kita buka dengan Umul Kitab Al-Fatihah dan bagi yang bukan peragama Islam, bolehlah bertafakur seketika. Al-Fatihah. Amin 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 ya rabbal alamin. Alhamdulillah dan tahniah kepada kita semua kerana diberikan kesempatan untuk bersama-sama pada pagi ini dengan sesi perkongsian ilmu yang akan mengupas tajuk komunikasi di tempat kerja. Ianya merupakan satu topik yang sangat bersesuaian dengan kita di mana komunikasi adalah sebahagian daripada kehidupan seharian kita. Hadirin dan hadirat sekalian, sebelum kita memulakan sesi kita pada pagi ini, saya dengan berbesar hatinya ingin memperkenalkan panel jemputan kita yang pertama. Baiklah, panel, uh, panel jemputan kita yang pertama tidak lain dan tidak bukan adalah Yang Berhormat Senator Datuk Razali Barazi. Beliau merupakan ahli Dewan Negara, Pengurusi bernama Presiden Persatuan OKU Central. Presiden Persatuan Menimbak Parang Malaysia dan beliau juga merupakan penerbit serta pengarah di syarikat beliau sendiri iaitu RAS Network Senia Berhad. Sebelum itu, beliau juga pernah berkhidmat sebagai pembaca berita di NTV7 selama 11 tahun dan turut mempunyai pengalaman kerja di beberapa buah syarikat termasuklah RAS Network Senia Berhad, Care for Malaysia, Synchro Sound Studio dan Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Beliau juga pernah menerima anugerah tokoh Sri Kandi Negara pada tahun 2014 dan turut tersenarai dalam Malaysia Book of Records bagi kayuhan kerusi roda dari Johor Bahru, Melaka, Negeri Sembilan dan Putrajaya selama 10 hari sejauh 490 km. Beliau juga merupakan pemegang tujuh pingat emas bagi sukan Paralimpik Malaysia dalam acara menembak tepat 10 meter dan turut menerima anugerah ikon kepimpinan The Brand Laureate dan lain-lain lagi Baiklah uh, tanpa melengahkan masa kita teruskan uh, bersama-sama dengan uh, Senator Assalamualaikum Senator, apa khabar Senator pagi ini Waalaikumsalam apa khabar semua saya, sihat syukur cuma uh, ketika ini saya berada uh, di mahkamah jadi saya uh, dekat sini macam orang lalu lalang <laughs> Uh, sedikit uh, ke, uh, ribut uh, tetapi uh, saya tak sabar untuk uh, bersama kalian semua Terima kasih jemput saya Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak Senator uh, sebab sudi untuk meluangkan masa bersama-sama dengan kami pagi ini Okay, uh, jadi tanpa melengahkan masa kita akan uh, saya ada dua, saya ada beberapa soalan lah yang saya akan tunjukkan lah kepada Senator berkaitan dengan topik kita pagi, pagi pada pagi ini insyaAllah Okay, jadi soalan saya pertama pada pandangan Senator apakah itu sebenarnya komunikasi di tempat kerja? Ha, mungkin senator boleh kongsikan pengalaman senator sendiri berkaitan dengan tatap -tata ini. Silakan. Um, terima kasih. Um, sebenarnya uh, tadi saudari ada mengatakan yang saya bersama NTV7 uh, selama 11 tahun uh, tetapi saya uh, bertugas sebagai wartawan siaran, uh, penyampai pengelasukan uh, dan pengarah di TV3 sejak 1986 hingga 2000, um, uh, 2001 Ya. Yeah. 2002, 1986 hingga 2002. Jadi um, saya berada di dalam uh, kelompok um, uh, media, uh, broadcast journalism, uh, wartawan siaran uh, dan um, uh, saya uh, mula bertugas sewaktu saya 18 tahun namun begitu bukan di unit yang sama. Jadi um, apa yang saya dapati uh, apabila kita berada di dalam kelompok di mana ramai petugas-petugas uh, uh, yang berada di sekeliling kita dan kita perlu keluar untuk berjumpa dengan masyarakat. Uh, yang pentingnya adalah komunikasi uh, uh, yang meluas. Uh, apa yang kita lihat sekarang ini adalah uh, kita hanya uh, mendengar orang berkata begitu, tetapi kita tidak tekun dan mendengar betul-betul. Jadi komunikasi itu penting kerana uh, terutamanya dengan keadaan sekarang ini akan ada loss in uh, translation. Uh, komunikasi uh, bercakap bertutur lebih uh, bagus daripada kita. Um, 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 menghantar teks SMS atau WhatsApp atau telegram, kerana ianya akan hilang terjemahannya. It's going to be lost in translation. So it's very very important uh, supaya kita semua pastikan apabila kita berkomunikasi kita lihat orang itu, kita dengar kita bukan saja uh, dengar secara lalu tetapi dengar dengar dengan hati yang terbuka. Um, uh, sedikit pengalaman saya sebagai seorang kurang paya yang sebelum ini saya uh, bukan dilahirkan OKU, saya menjadi OKU pada tahun uh, 2000. Uh, dua, uh, selepas itu uh, saya dapati bahawa sukar untuk saya berkomunikasi dengan semua orang Kerana uh, mereka tidak dapat uh, mendalami dan menghayati apa yang saya lalui Jadi uh, komunikasi itu penting, bukan sahaja di dalam uh, komuniti uh, kita, uh, di tempat kerja kita uh, Tetapi juga persekitaran kita Baik jadi dekat sini kita boleh nampaklah sebenarnya komunikasi uh, adalah lebih berkesan dan lebih baik sekiranya kita dapat bertentang mata dengan orang kan supaya dapat mengelakkan daripada miscommunication daripada berlaku sebab bila kita bercakap secara bertentang mata dengan bila kita apa melalui uh, WhatsApp ataupun Telegram itu dia macam tak sama kan tak sampai mesej kita ya uh, Senator. Mm -mm. Okay, jadi uh, kita uh, terima kasih atas um, uh, sharing uh, dari senator tadi. Jadi kita teruskan dengan uh, soalan yang kedua kita. Okay, soalan kedua kita um, ini masih uh, berkaitan dengan ya, pengalaman senator kan uh, bekerja di dalam uh, industri uh, yang pelbagai. Jadi uh, pasti senator uh, mempunyai pengalaman lah Uh, miscommunication di tempat kerja kan. Jadi mungkin uh, senator boleh kongsikan bagaimana cara senator menghadapi uh, situasi di mana miscommunication berlaku tu di tempat kerja. Baiklah saya sebagai pengurusi uh, di Bernama um, dan uh, saya selalu memberitahu kepada kakitangan saya bahawa penting untuk kita satu seperti kita katakan tadi adalah bertentangan mata dan berbicara uh, kedua apabila kita uh, uh, melalui sesuatu situasi itu kita kena pastikan kita menghela nafas dulu. Like breathe, inhale like. Inhale two three times. Dua tiga kali kita mengambil nafas yang panjang dan you know keluarkan dan helal nafas lagi kerana ada kalanya um, apabila kita uh, berada dalam sesuatu situasi itu kita boleh uh, berbincang tetapi apa yang berlaku adalah kita uh, mengikut perasaan dan kita mendengar-dengar kata orang. Itu amat berbahaya. Okey kerana apa yang ingin ka saya katakan adalah aa um, kita sebenarnya uh, tidak boleh uh, judge orang. Kita tidak boleh menilai orang. Kita bukan Tuhan. Justru apa yang perlu kita lakukan adalah mendengar dengan hati yang terbuka dan dengar dari dua-dua uh, side, dua-dua uh, bahagian. Kerana kita tidak boleh mendengar dari satu orang sahaja. Kerana uh, itu akan menjatuhkan kepada fitnah. Jadi apa sahaja situasi yang kita berada, kita kena pastikan kita berkomunikasi, kita buat uh, research, kita buat um, apa ni, uh, kita find out background itu kenapa perkara itu berlaku dan kita mesti teliti kerana kita tidak boleh bias dan kita tidak boleh ada stigma ataupun diskriminasi itu adalah penting dan perlu saya tekankan di sini ada ada waktunya antara masalah komunikasi kita adalah berlandaskan kepada kepada agama kepada bangsa kepada gender jadi itu semua kita kena letak ke tepi kita kena berfikiran terbuka dan kita kena positif dan kita kena duduk dan berbincang berbicara jangan tengok orang tu secara luaran habis tu terus kita kata orang itu begitu begitu jangan usah nilai orang itu daripada pada luaran you know, never judge a book by its cover selalu dalami seseorang itu dan berbicara dengan beliau dan um, uh, apa ni ketika kita mem, uh, melalui sesuatu situasi apabila kita kena menjadi mediator kita kena pastikan kita dengar daripada dua dua pihak itu yang paling penting kalau tidak kita tidak boleh menerajui Uh, pasukan kita. Mm hmm. Baik-baik. Jadi apa yang kita dapat dekat sini komunikasi ni dia perlu berlaku antara dua pihak kan. Dia tidak boleh berlaku hanya sebelah pihak sebab kalau sebelah pihak je keadaan tak akan uh, sama lah sebab kita tak dapat information daripada pihak satu ke satu yang lain kan. Jadi dekat sini macam ada yang uh, senator ada kongsikan tadi uh, senator ada cakap tentang uh, don't judge a book by its cover kan. So kita kena betul-betul um, jangan ada judgement lah jangan ada prejudice terhadap um, se satu pihak yang lain tu supaya untuk mengelakkan um, macam ni kita perlu berfikiran terbuka supaya kita tak ada this judgement sebab judgement ni akan mengganggu daripada proses komunikasi tu daripada berlaku dengan berjayanya kan jadi um, ada tak apa-apa um, tips lain yang mungkin um, senator boleh kongsikan kan dalam setting pekerjaan ni kan macam ada pelbagai jenis manusia kan. Jadi cara komunikasi cara komunikasi mereka ni berbeza-beza. Jadi mungkin ada yang satu pihak ni mungkin kita menjaga uh, kita punya cara komunikasi tapi dari satu pihak yang lain tu mungkin mereka tidak begitu peka dengan aa, apa keadaan yang di mana kita perlu menjagalah komunikasi sesama manusia kan. Jadi dalam situasi macam ni apa yang kita macam mana harus kita menyikapi situasi sebeni, seperti ini, seperti ini senator? Okey uh, seperti saya katakan tadi kita tidak boleh menilai orang jangan uh, laju dan jangan pantas menilai seseorang itu kita, setiap daripada kita mempunyai cerita kita yang tersendiri each of us have our own stories so never think that oh uh, you know this person is like this this person is like that you don't know their story kita tidak tahu cerita mereka kita tidak tahu apa yang mereka lalui mungkin uh, ketika sesuatu itu berlaku uh, mereka tertekan mungkin uh, keadaan di sekeliling mereka membuatkan mereka um, tidak boleh uh, meluahkan perasaan mereka dengan betul. Uh, minta maaf sedikit bising di sini. Uh, namun begitu, apa yang penting adalah kita kena pastikan kita duduk dan mendengar luahan hati orang itu. Komunikasi ini amat penting kerana sekiranya kita tidak mendengar orang dengan betul. Kita tidak boleh bercakap dengan betul Ianya akan memudaratkan bukan sahaja kepada orang itu Tetapi juga kepada sekumpulan unit itu okay? Dan mindset orang ini ada ada waktu dan ketika Mereka terlampau negatif Jadi kita kena pastikan kita sentiasa berfikiran terbuka dan positif Kerana sekiranya, okay, saya selalu kata Kalau kita telajak perahu itu, kita boleh tarik perahu itu lagi Tetapi kalau kita sudah telajak kata, kita tidak boleh tarik saya bagi contoh, sekiranya kita memarahi seseorang terutamanya anak kecil uh, pada kita, oh kita nak disiplin anak itu tetapi anak itu akan psikologinya akan efeknya sehingga beliau besar uh, dan saya pasti setiap daripada kita melalui itu, kita takut dengan orang itu kita takut dengan orang ini pasal dia terlalu garang dengan kita jadi apa yang ingin saya katakan di sini adalah kita kena selalu pastikan apa kita nak bercakap itu uh, kita bercakap dengan baik, dengan sempurna uh, kerana Um, apa ni, you cannot take back what you say Kita tidak boleh menarik balik apa yang kita katakan Dan uh, sesuatu yang keluar itu okay, uh, Ianya akan uh, uh, menjadi kifarah kerana um, Sekiranya ianya mengguris perasaan seseorang yang lain Dan kifarah itu adalah di waktu in real time Ianya akan berlaku bukan dalam 10 tahun Tetapi dalam 15 minit, dalam setengah jam Jadi sekiranya kita tidak mempunyai sesuatu yang baik untuk bercakap Jangan bercakap langsung If you don't have anything nice to say, don't say anything at all. So it's very important for you to be fair, and you must make sure there are a few other people. Sentiasa ber, uh, uh, ada dua tiga orang ketika kita sedang berdiskusi atau untuk kita menangani, menangani sesuatu isu, isu itu kerana apa yang kita fikirkan uh, mungkin um, uh, tidak berapa bagus. Jadi uh, when you want to do an interview, apa kita ingin melakukan temuduga atau kita ingin membuat uh, satu um, disciplinary uh, uh, peni temuduga uh, kan uh, kita kena pastikan um, ada juga beberapa orang di sekeliling kita untuk memastikan kita tidak judgemental usah menilai seseorang itu daripada apa yang kita dengar jadi komunikasi di antara uh, mereka yang uh, di dalam uh, syarikat amatlah penting ada akan ada orang yang negatif yang pesimistik akan ada orang yang suka jaga tepi kain orang okay jangan kita jadi seperti mereka Okay, orang kata kalau kita nak pintar kita harus brush shoulder dengan orang pintar. If you want to be smart you have to brush shoulders with the smart. Kalau kita ingin uh, kena kita ingin, uh, ingin uh, apa orang kata pandai kita kena bersama-sama dengan orang yang yang pandai begitu. Jadi um, apa yang saya ingin katakan di sini sekali lagi adalah sentiasa uh, mendengar satu, sentiasa tenang dua sentiasa jangan menilai orang itu secepa, uh, dengan dengan cepatnya. Okey dan keempat adalah pastikan kita guna reverse psikologi juga apabila bercakap dengan dan berkomunikasi dengan dengan kita punya uh, yang keliling kita kerana apabila kita berkomunikasi dengan baik, mereka akan melihat bahawa uh, kita itu uh, seperti uh, care dengan mereka. Baik, terima kasih. Jadi dekat sini kita dapat simpulkan tadi uh, doktor uh, senator ada cakap yang kita dalam bodi komplikasi ni penting untuk kita jangan ada judgement terhadap orang dan sentiasa berfikiran positif. Sebab we don't know what the other person is uh, going through kan. So kita kena sentiasa bercakap baiklah. Kita jangan menyakiti hati sesiapa. Uh, supaya uh, yelah tak ada tak ada berlakunya miscommunication ataupun pertengkaran dan sebagainya. Jadi ada empat perkara lah yang tadi uh, senator ada highlightkan iaitu yang pertama kita perlu mendengar. Mendengar dengan baik ya sebab Listening and hearing is two, uh, two different things, right? So kita perlu mendengar, uh, mendengar dengan baiklah, bukannya mendengar sekali lalu saja. Dan yang kedua kita perlu tenang. Jadi dalam keadaan bila berlakunya mungkin ada uh, keadaan tegang dan sebagainya, kita perlu sentiasa tenang. Dan yang ketiga jangan meletakkan nilai terhadap seseorang. Ini you don't judge people. Okay, kita berfikiran terbuka dan kita perlu sentiasa um, jangan meletakkan nilai sebab nilai itu yang Kan, mengganggu kita punya uh, komunikasi itu daripada berjalan dengan lancar kan. Dan yang terakhir sekali adalah menggunakan reverse psychology dengan orang. So macam kalau orang tu datang dengan kita dalam keadaan yang mungkin negatif so kita tak boleh nak balas dengan negatif kan. So if negatif dengan api dengan api contohnya so memang keadaan akan menjadi huru-hara lah. Jadi kita perlu menjadi air di situ dan perlu um, pandai lah untuk tackle uh, situasi itu kan. Okey terima kasih banyak senator atas perkongsian tu. Jadi um, dekat kita dimaklumkannya hari ini senator uh, sangat busy uh, senator pun berada di mahkamah jadi kita akan um, bersama senator um, buat seketika-ketika saja dan selepas ini kita akan teruskan bersama dengan panel kita yang kedua iaitu puan Siti Fatimah okay, terima, terima kasih kepada kalian ah. semua assalamualaikum dan jaga diri semua uh, selamat yeah. hari raya raya <laughs> Terima okay, kasih diucapkan kepada senator atas perkongsian yang sangat menarik. Uh, Okey, kita tak sabar untuk orang kata berkenalan dengan panel kita yang kedua ni, tidak kurang hebatnya ya. Okey. Panel kita yang kedua uh, ialah Puan Siti Fatimah Abdul Ghani ataupun uh, ramai yang mengenali beliau ya dengan sebagai orang kata Puan Siti F ataupun kaunselor Siti F. Okey, uh, okay Puan CTF F ni uh, merupakan kaunselor berdaftar di bawah Lembaga Kaunselor Malaysia. Dan kini bertugas sebagai pegawai psikologi kanan di bahagian perkhidmatan sumber manusia Pejabat Pendaftar Universiti Putra Malaysia uh, Puan CTF juga berkhidmat di UPM pada September 2003 dan memiliki sarjana pendidikan dewasa dari Latrop University Australia dan pemegang ijazah pertama sarjana muda Counselling dengan kepujian dari Universiti Malaya Kuala Lumpur. Beliau turut mempunyai kelayakan profesional dalam bidang psikoterapi dan perundingan imej profesional daripada institusi dalam dan luar negara. Antaranya Reiki and Color Therapy Diploma, Therapeutic Art Diploma, Arts Therapy, The Self Diploma, at and coloring diploma dan how to use art therapy diploma dari Renaissance Training Academy dan lain-lain lagi. Okey. Kita tak sabar nak mendengar perkongsian daripada puan Siti Al kita ni kan? Okeylah. Tanpa kita lengahkan masa, kita teruskan webinar coffee talk kita bersama dengan puan Siti F. Silakan puan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam keluarga Malaysia. Salam rezeki buat adik-adik manis ya, yeah? uh, moderator kita pada hari ini ya, yeah? Atira dan juga Siti Noni. Um, terima kasih di atas jemputan ya, yeah? saya rasa teruja sebab hari ini kita berkata tentang sesuatu yang sangat signifikan dalam kehidupan kita iaitu komunikasi di tempat kerja. Dan komunikasi yang paling awal sebenarnya bermula dari diri kita sendiri. Ah, ya? Yeah? Dalam psikologi kita sebut sebagai um, intrapersonal komunikasi. Ya, yeah? komunikasi intrapersonal yang melibatkan diri kita. Jadi apa sahaja yang berlaku dalam kehidupan kita, tingkah laku kita, corak fikir kita, perasaan kita sebenarnya memang berteraskan dengan komunikasi dalaman kita. Apa yang kita perkatakan, untuk diri kita sendiri. Corak fikir kita dia akan mempengaruhi perasaan kita dan perasaan itu akan mempengaruhi tingkah laku kita. Jadi sebab itu dalam kaunseling bila kita nak ubah tingkah laku, perkara asas yang kita perlu buat yang kita perlu ubah ialah pemikiran. Aa, dan pemikiran itulah yang akan menterjemahkan lisan kita. Aa, jadi kalau hati kita baik, pemikiran kita baik, maka setiap yang dituturkan juga akan baik-baik. Ya. Yeah? Jadi yang berteraskan kebaikan ini akhirnya kesan dia, impak dia juga akan baik Jadi hari ini kita akan berkongsi apa sebenarnya yang disebutkan sebagai komunikasi apa yang boleh dilakukan apa juga yang tidak boleh dilakukan. Jadi saya mengalu-alukan soalan ataupun pandangan ya ketika saya berkongsi sebab asalnya kita akan berorientasikan forum tapi akhirnya kita dah separatekan kita punya program ya jadi saya uh, akan berkongsi perkara-perkara uh, dan juga asas-asas dalam komunikasi. Kita tengok pada next uh, Jadi hari ini kita nak tengok berdamai dengan krisis. Saya suka perkataan krisis. Ada orang dia tak suka perkataan krisis. Pada saya bila kita berdamai dengan krisis, maka kita akan lebih menyantuni emosi kita. kan? Ha, eh? Emosi kita, perasaan kita dan akhirnya kita boleh mengawal setiap tingkah laku kita sebab kita perlu ingat dalam keadaan hari ini ketika ini ya kita sudah terbiasa dengan um, ledakan komunikasi ya impaknya sangat besar sama ada baik ataupun tidak baik bergantung kepada cara bagaimana kita menguruskannya jadi dalam masyarakat CCTV uh, ini hashtag hari ini ya masyarakat CCTV semua benda hal orang dia nak masuk campur ya yeah. dan plus ada juga mahkamah netizen apa sahaja dia nak libat sama ya yeah. sama ada ianya memberi kesan yang positif ataupun tidak dan dia menggunakan medium komunikasi secara tidak langsung iaitu komunikasi lisan dan juga bukan lisan yang bukan lisan ni masuk juga dalam kategori di mana kita me utarakan pandangan komen kita di media sosial. Itu juga sebenarnya yang kita paparkan adalah memberi tamparan hebat kepada siapa diri kita sebenarnya. Ah ya. Eh. Daripada orang tak kenal kepada orang kenal, daripada tak aib daripada uh, tidak ada orang tahu tentang keburukan kita jadi terbuka airnya dengan sendiri contoh eh jadi yang kedua kita nak kupas juga fitrah komunikasi dalam komunikasi ni dia ada fitrah maksud fitrah ni adalah dia berpasang-pasangan kan Aa, fitrah ini maknanya sesuatu yang tidak boleh kita nafikan tidak boleh kita menidakkan memang hakikatnya kita perlu berkomunikasi yang teras yang komunikasi yang ada yang saya sebutkan tadi adalah dengan diri kita sendiri ya yeah. dan yang teratas sekali adalah komunikasi kita dengan yang maha pencipta mengikut kepercayaan masing-masing. Apa yang kita buat, orang lain tak nampak tapi ada satu sumber yang memang akan nampak apa sahaja yang kita lakukan. Kan? Yang kita lakukan itu. Jadi yang ketiga, bila kita dah berdamai dengan krisis, kita akan adil pada diri kita. Apa itu adil lah. Lepas ni saya akan kupas ya. Dan yang ketiga, bagaimana untuk kita bermula macam mana nak start ni nak cakap yang baik-baik ingat senang ke <laughs> senang saja kalau kita practice tapi dia akan jadi payah seperti mana yang disebut oleh Yang Berhormat Senator tadi iaitu bila kita bergaul dengan orang-orang tertentu maka dia memberi kesan psikologi kepada kita plus uh, saya juga uh, moderator tak sempat nak cerita detail tadi kan. Saya juga adalah pengamal dan pengasas color terapi. Jadi dalam color terapi ni dia ada aura tertentu. Cara kita cakap, cara kita mendatangkan diri kita kepada orang lain, keberadaan kita itu adalah berteraskan kepada aura dalaman kita. Ha, kan? Nak nampak positif, nak nampak yakin sebenarnya dia datang daripada dalam dan dalam tu datang daripada apa yang kita sedia maklum. Baik, kalau lihat pada paparan skrin sekarang kan, ya, gambar yang saya utarakan ini ada dua gambar ya. Ha, jadi masing-masing mana yang dekat YouTube ya boleh tulis, boleh buat komentar apa yang anda ataupun tuan-tuan dan cik puan nampak pada paparan gambar ini. Ah, ha, ya. Yang pertama ada yang gambar besar sebagai latar belakang dia kan kan kedua ada gambar kecil di tengah-tengah tu di tepi bahagian sebelah kiri jadi dekat situ ada dua gambar yang berbeza tetapi ada sesuatu yang memang sama dan diperlukan di situ apa agaknya mungkin moderator boleh tolong jawab <laughs> ha Ha, mungkin moderator boleh tengok apa yang moderator nampak kat situ kan sama ada atirah ke ataupun a uh, puan siti Noni ni mungkin apa yang kelihatan di situ ah ha. okey puan siti f apa mm. yang saya nampak eh dekat gambar ni mm. perkara pertama yang saya nampak adalah wow okay. wow dan orang haa -ha. mm -hmm. yang kedua baru saya nampak kincir angin Hmm. Jadi apa persamaan untuk kedua-dua gambar ini agaknya? Saya rasa uh, angin tu, fungsi angin untuk meniup bau tu dan mm. angin untuk kita. Kincir angin kan adalah untuk tenaga. Okey, pandai bagi tepukan lah untuk diri sendiri kan. <laughs> uh, walaupun kita buat secara dalam talian, tetapi kita masih lagi boleh mengekalkan momentum yang sama dengan cara komunikasi yang betul. Aa, nampak tak eh jadi kalau di sini kita lihat ada yang uh, seperti disebutkan tadi ada yang wow ada juga kincir angin dan kedua-duanya memerlukan angin di situ untuk menggerakkan andai kata angin yang ada di tempat wow bulan itu berpindah ke tempat kincir angin maka kincir angin itu seolah-olah tidak berfungsi dan tidak mampu untuk mengeluarkan tenaga ya seperti juga berpindahnya angin pada kincir angin itu berpindah tempat kepada pak cik kita tu yang pakai uh, kain sarung batik yang cantik tu kan uh, jadi mungkin tak sempat nak naik pun wau wow bulan itu dia akan jadi terhempas ataupun musnah sesama juga dalam kehidupan kita ya bila kita berada dalam satu-satu sesi yang uh, um, tidak Betul ya tempat yang salah orang yang salah kefungsian juga salah tanggungjawab yang diberikan pun tidak kena dengan kemahiran minat dan juga kepakaran dia maka seseorang individu itu tidak dapat berfungsi sepenuhnya yang bagus boleh jadi tak bagus ya yeah? dan judgement akan timbul di situ komunikasi akan wujud wah dia ni memang tak tak rajin pun dia memang macam tu kat tempat kerja sebelum ni pun sebelum dipindahkan pun macam itu perangainya Aa, dia akan ada rumus-rumus stigma-stigma yang datang yang seperti mana saya nak terkata tadi don't judge a book by its cover but normally realitinya manusia ni dia tengok cover dulu Ah dia tengok ikan sardin dekat label, labeling tu cantik dia akan beli. Dia tak tahu lagi isi dalam tu sedap ataupun tidak eh. Tapi dia akan tertarik disebabkan oleh cover itu. Jadi apa yang kita sebut sebagai cover? Dalam hidup kita ada tiga perkara saja, ya. Tiga perkara bila kita sebut tentang persona, kita sebut tentang image sebelum individu kenal kita, dia akan tengok kepada how they talk, how they behave how they look bagaimana seseorang individu itu kelihatan yang pertama yang kedua bagaimana individu itu bercakap dan yang ketiga bagaimana individu itu bertingkah laku tiga perkara inilah akan membentuk persona individu masing-masing. Ya? Jadi kita, bila kita tengok dalam renungan hakikat insan ini, ya, dari Abu Zar dia berkata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, takutlah pada Allah di mana pun kamu berada dan iringilah, balaslah keburukan dengan kebaikan. Nescaya dia akan menghapusnya serta pergaulilah manusia dengan akhlak yang baik. Ya? Jadi apa-apa sahaja yang kita hadapi, Setiap yang datang pada kita Ada tiga perkara Sama ada kita nak belajar daripada dia Ataupun kita nak mengajar dia Ataupun kita nak bersama-sama dengan dia Jadi walau yang datang itu baik ke Buruk ke Dia ada pengajaran-pengajaran itu Jadi cara bagaimana Adalah bergantung kepada Tiga C Tiga C Iaitu pertama Connection ya, yeah? Kedua Communication dan yang ketiga C adalah commitment. Bila kita start berhubung connection, maka kita akan bermula komunikasi. Kita akan berinteraksi antara satu sama lain dan apabila interaksi telah pun wujud akan ada commitment kerjasama begitu. Jadi dalam organisasi dia ada problem sebab apa? Dia tak get connected to each other. Ah dia berkelompok. Dia ada geng-geng masa mahasiswa dia ada geng dia. Geng dia ni daripada awal tahun sampailah dia graduate itulah BFF till jannah katanya. Ah jadi dia tak kenal dah yang kiri dan kanan depan dan belakang selain daripada BFF till jannah. Jadi rugi sebab kita tak gunakan elemen 3C tadi itu connection. Bila kita besarkan connection kita maka kita akan berpeluang untuk berkomunikasi dengan lebih ramai orang. Dan bila kita start berkomunikasi dengan lebih ramai orang, komunikasi juga adalah komunikasi berkesan, maka kita akan ada apa? Kita akan ada komitmen. Dan komitmen yang dibuat secara 100% ini akan memungkinkan kita menemui ataupun mewujudkan connection yang baru. Ah, nampak tak? Dia akan silih berganti dan saling berkait antara satu sama lain. Sebab itu nak mulakan sesuatu komunikasi di tempat kerja ingat apa yang saya nyatakan tadi 3C. Connection, communication, commitment. Commitment itu akan pergi balik kepada new code new connection dan new connection akan wujudkan komunikasi ya. Jadi gambaran umum komunikasi ni bila kita sebut komunikasi ni aa, sekarang ni tak berapa nak dua halalah sebab kita stay macam uh, webinar tapi saya cuba juga nak pastikan moderator kita yang cantik manis ni boleh juga ke udara, dengar suara yang lunak ya dan memberi pandangan berdasarkan apa sahaja respon daripada uh, peserta ataupun penonton di YouTube ya. Jadi komunikasi ni adalah aktiviti yang sangat penting dalam kehidupan kita. Tak ada komunikasi kita rasa macam lemah. Ah, rebah terus kan. Jadi maksudnya ia memerlukan satu jalinan di mana ada manusia individu yang menghantar mesej dan mesej itu diterima tanpa ada gangguan yang jadi silap dalam kehidupan kita ada konfliknya bila mesej A kepada B disampaikan menerusi C. Ah, A nak bercakap dengan B, tapi A pergi cari C dulu. Jadi C ni faham tak faham? C akan menghantar mesej berdasarkan kefahaman dia. Ataupun dia akan ditambah tokoknya. <gat> Bukan tokok tambah, tambah tokoknya. Dia terbalik pula kan. Aa, maksudnya dia akan tambah lagi. Menyedapkan resepi kisah yang disampaikan, mesej yang disampaikan. Nak-nak kalau ia melibatkan hal-hal yang viral. Ah ha, gitu kan jadi akan bertambah-tambah. Jadi disebabkan itu bila kita sebut tentang komunikasi kita kena faham adanya jalinan antara individu dengan individu yang lain ya. Dan proses di mana individu berkongsi atau bertukar-tukar idea, maklumat dan perasaan ya. Jadi bila kita sebut definisinya pula katanya menurut Longman to make opinions, feelings, information For example like known or understood by others Yang difaham oleh orang lain Dan kita berupaya untuk memberi pendapat Menyatakan perasaan, menyampaikan informasi dan sebagainya Jadi kepada yang di luar sana Kalau berminat boleh belajar asas-asas counselling sebenarnya Sebab dalam asas counselling ni dia ada banyak kemahiran So saya sebut sikit bila kaunselor yang berbicara Saya tekankan sikit counselling bukan untuk orang yang bermasalah sahaja. Ah kita ni kaunselor pun tak nak jumpa yang bermasalah je. Eh jadi counseling ni dia berorientasikan tiga perkara. Satu perkembangan Kedua, pemulihan Dan ketiga, pencegahan Jadi kalau belum lagi gagal dalam kehidupan Datang dulu, cegah dulu Jumpa kaunselor, bincang bersama Dari akar umbi Apa yang boleh dibuat Apa yang tak boleh dibuat Ya Kalau kita dah rasa Oh kita nak meningkatkan kemahiran berbicara Kita nak meningkatkan keyakinan kita So kita datang jumpa kaunselor Untuk apa? Untuk perkembangan ha, Kalau kita dah ada masalah Dan memang dah tahap kritikal Kita pulihkan dengan Persepsi pemulihan. Jadi sesiapa saja boleh datang kan? Eh? So itu definisi tentang komunikasi. So counselling bukan nasihat. Uh, kalau nasihat ni sesiapa saja boleh bagi nasihat ya. Yeah? Tapi counselling ada proses-proses dia. Uh, ya. Yeah? Jadi kalau nak tahu lebih detail tu nanti IPG akan buatlah kan khusus untuk asas-asas komunikasi ataupun counselling. Baik. Dan dalam part ini dia kata, the single biggest problem in communication is the illusions that it has second place. Ilusi kita tentang itu dan ini, prasangka kita, judgement kita, labelling kita. Sebab tu dalam a uh, kita sebutkan sebagai hmm ada kata selamat pagi semua, bagus perkhabaran ni. Memang ada terjadi pada kita kan? Ah, uh, dia ada judgement, dia ada labelling, belum lagi dia tak kenal pun CTF ni. Tapi dia tanya Atirah dia tak atirah. CTF tu macam mana? Atirah pula mungkin semalam CTF lambat ambil dia contoh dekat kampus. Contoh, contoh. Jadi Atirah akan bagi feedback dia yang negatif tentang CTF dan A yang benar dia akan pakai benda itu 100%. Peratus. Itu yang salah. Kan? Jadi sebab itu bila kita nak bercakap dengan A dan B, kita jumpa A dan B. Jangan jumpa C dan D. Ah, kan? Ah jadi silapnya Contoh eh, saya belajar dekat La Trobe University dengan kawan saya yang budaya berbeza. Bila kita uh, bertanya tentang, ada seorang kawan saya ya, eh, dia bertanya dengan uh, local uh, citizen ni. Dia kata, uh, have you seen Aida? Macam tu dia tanya. Jumpa tak Aida? How she's going? Dia macam tu. Macam mana dia? Jadi Lauren kata apa? Please don't ask me about Aida. I have nothing to say about Aida. You should ask Aida. So saya pap, belajar kat situ. Wow, budaya berbeza tapi nilai dia sangat powerful. Maksudnya kalau nak tanya tentang Atirah, I have to go to Atirah and ask her. Saya tak boleh pergi pada Siti Noni, tak boleh. Siti Noni akan ada fahaman yang lain ya. Okay, kita tengok pada next. Baik, setakat ini untuk para peserta penonton dekat YouTube kan. Daripada satu hingga sepuluh, agaknya you nak bagi berapa topik hari ini. Kalau you rasa lima, you bagi lima. You rasa enam, you bagi enam. Kalau you rasa lapan, sembilan, you can make me melting. Alright? Okay. Jadi, bila kita sebut juga tentang komunikasi, ada berbagai jenis uh, komunikasi. ya. Yeah? Dan komunikasi di tempat kerja, ianya perlu menciptakan kepuasan kerja kepuasan kerja tu bukan kata datang kerja ah puas hati seronoknya tidak tapi dia rasa terpanggil untuk datang ke tempat kerja dan bekerja Ah itu kepuasan kerja. Yang kedua dia mampu untuk menyelesaikan konflik. Sebab kita berorientasikan manusia, kita ada interaksi sosial, psikologi sosial. Jadi kita berhubung dengan manusia yang lain maka akan timbul konflik. Jadi jenis, jenis konflik itu ber, berbeza. Dan yang terakhir adalah untuk meningkatkan Productivity. Bila kita berhubung sekarang ini bertiga kan dengan dua moderator. Jadi sebenarnya kita berhubung dan akan meningkatkan produktiviti. Kita buat kerjasama dengan bernama dengan IPG dengan uh, unit psikologi dan kaunseling IPG KPT dan juga UPM. Jadi kolaborasi ini akan memungkinkan produktivitinya. Ya? Yeah? Jadi itu yang kita nampak eh. Alhamdulillah ada tulis 9 per 10 Ada tulis 10 Ya Allah ya Tuhan ku Kalau jumpa depan-depan saya boleh belanja eh Okay Baik kita tengok pada next Proses komunikasi Ini proses dia sebab itu, ini proses dia basic. Pergilah dekat planet mana sekalipun, ini proses komunikasinya. Pertama dia akan ada idea, ada usul, ada uh, perkara yang nak dibincangkan. Kemudian ubah idea menjadi message. Message inilah mengirim mesej dengan cara yang berbeza. Ada yang mengirim mesej secara telecounseling ataupun telefon, ada yang uh, Uh, mengirim mesej menerusi WhatsApp, ya, Twitter, Instagram, inbox dan pelbagai lagi lah ya cara. Tetapi yang terbaik adalah bersemuka, ya. Ah, uh, suka dengan connection tu. Lima tahun di kampus tak kenal orang lain. Ah, uh, lepas ni kena amalkan 3c tu connection communication commitment you will get another connection by having a commitment i ha, eh? baik yang seterusnya saluran atau medium komunikasi ha, sebab itu kadang-kadang dalam mengirim mesej penggunaan perkataan perlu jelas ya dan emosi juga terkawal kalau masa tu emosi tengah porak peranda, huru hara, memanglah mesej dan ayat-ayat juga huru hara juga eh. Dan bila perkataan yang digunakan tidak kena, dia berbau emosi, yang menerima mesej juga sedang beremosi, maka dia akan menimbulkan konflik secara tidak langsung. Dan paling teruk lagi bila konflik itu dipendam, dipendam-pendam dijadikan tapai, akhirnya dia masam. Kalau tapai pulut tu dia dia jadi peram manis, yang ini dia jadi masam dia akan jadi virus dalam perhubungan dan virus itu dia merebak sifat virus ni dia memang merebak dia bukan virus tu disimpan dekat orang tu saja dia akan merebak jadi virus dalam komunikasi ni dia akan merebak-rebak salah kalau kata yang dapat virus ni adalah seorang yang berpengaruh dia ada ramai geng dia ah uh, kan geng dia ni BFF Tiljana dia ramai sangat jadi dia punya connection tu hebat satu penyampaian dia akan sampaikan seluruh planet ini akan terima message itu dan yang akhirnya orang lain yang jadi mangsa keadaan ya kemudian dalam komunikasi juga bila ada medium itu dia akan pergi kepada feedback atau maklum balas. Aa, kita kena dapatkan maklum balas. Aa, macam saya cuba dapatkan sekarang ini maklum balas daripada para penonton dengan adanya perkongsian komen-komen di situ. Jadi saya nampak wow, saya tidak bercakap seorang diri. Ada mereka-mereka yang terpilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menerima perkongsian hari ini. Saya teringat eh um sifu saya itu Haji Hushim Saleh. Aa, adalah Bekas uh, pencarah saya di Universiti Malaya dulu ya. Dia pernah bercakap katanya Bila kita sebutkan tentang uh, maklum balas ini Kan kita perlu ingat kita berkomunikasi dengan ramai orang, ya. Dan bila ramai orang, bila kita bergaul dengan orang yang positif, orang yang baik, maka kita akan dapat kebaikan itu, ya. Aa, seperti mana juga kalau berkawan dengan orang yang uh, penjual minyak wangi, kita dapatlah wangian dia, kan? Walaupun sikit. Kalau kita berkawan dengan yang tukang besi, percikan api itu akan mencarikan jugalah baju kita kan tapi tak adalah kita nak berkawan dengan pewangi saja berkawan jugalah dengan tukang besi kan paling tidak kita tahulah haba dia macam mana kan ha, contoh jadi feedback maklum balas ini sangat penting ya yeah? ha, jadi yang seterusnya kita perlu mentafsir mesej dan menerima mesej itu dalam penerimaan mesej dia ada dua cara satu yang baik kita terima yang tak baik tolak tepi itu senang je as simple as that yang masalahnya, ini bila kaunselor bercakap, dia tambah lagi elemen kaunseling. Masalah orang lain, you take it as your problem. That is their problem, not your problem. But you take it as your problem. So, all, the whole thing in your life is a problem. And you will become problematic. Finally, you also become a problem maker. Sebab you take all the problem as your problem. Uh, sebab itu kita kena kenal pasti. Bila kita berada dalam sesuatu kelompok, ada isu-isu yang berlaku. Isu yang pertama, social and communication challenge. Apakah cabaran dia? Yang pertama adalah sensory issues. ah uh, sensory. Sensory ni bukan sentuh saja, Bukan sentuh fizikal tapi sentuh hati. Sebab itu people will forget what you say people will forget what you did but people will never ever forget how you made them feel bagi anda, bagaimana anda meninggalkan kesan, perasaan dan emosi kepada seseorang itu takkan pernah dilupakan. Aa, kita buat baik kan, semalam belanja dah dengan dia dengan ikhlas hati, kambing golek. Hari ini ada tersalah sikit, dia dah marah kita. Ah, contoh kan ah, Tapi kalau kita menimbulkan kesan emosi yang bahagia Hari ini saya dapat berkenalan dengan Puan Siti Noni Dengan Cik Atirah, dengan warga IPJK, uh, IPT Jadi uh, KPT kan Jadi ia memberikan satu perasaan yang lain belum kenal, tak kenal, tak cinta, tak cinta, tak mesra, tak mesra maka tak rindu. Jadi nak bagi rindu tu maka kita ada konteks sosial iaitu uh, lebih bersifat sensory issues. Ya. Yeah. Yang kedua intellectual challenge and differences. Ah, yang ini kadang-kadang dia isu dalam komunikasi bila semua tu berlagak pandai. Uh, mak selalu sikit berlagak pandai. Semua bijak-bijak, hebat-hebat belaka, profesional belaka, uh, contoh kan. Jadi itu juga menimbulkan kesan dan juga cabaran dalam komunikasi. Masing-masing nak bagi idea. Jadi kalau mesyuarat itu sejam, duk fikir pasal 20 idea. Nak selesai bila tu? <laughs> kan? Okay? Uh, sebab itu kalau kita jenis yang pandai cakap, suka bercakap, pakai pula baju warna biru, mesyuarat pula buat pada hari Rabu. Memang sampai kesudah lah tak selesai solusinya. Ah, eh. Jadi nak bagi orang fokus apa yang kita cakap pakai warna kuning. Ah, oh, Atira kata kan. Okay. So, warna kuning kepada mereka yang gugup bercakap di depan orang, jangan pakai warna kuning. Sebab semua mata akan memandang anda. Jadi, anda akan bertambah gugup. Ah, tu tips dia. Sikit je lah kan bagi. Aa, kan bagi semua nanti jadi color therapy hari ni eh. Ya? Okey, seterusnya dia ada juga berkaitan dengan skill, kemahiran-kemahiran tertentu yang mungkin menyebabkan ada wujudnya isu dalam komunikasi. Ah kan. Contoh kita dok percaya dia memang pandai buat itu dan ini. Kita serahkan 100% dan kita hanya berhubung menerusi email sahaja. Masalah besar tanpa kita buat feedback. Maklum balas. Atira faham ke Atira? Contoh. Tapi kita beranggapan Atira memang tip-top 100% dia faham. Akhirnya kita menunggu tugasan ataupun uh, uh, tugasan yang dia siapkan itu kita zahirkan sebagai oh sempurna. Rupanya tak sempurna. Dia tak faham arahan. Contoh. Eh? Jadi perlunya ada aa uh, feedback ataupun maklum balas dari segi komunikasi dan juga tugasan yang kita berikan ya. Dan yang keempat, isu dalam komunikasi adalah tingkah laku, behavioral challenge. Behavior ni masuk dalam komunikasi bukan lisan. Apa tu komunikasi bukan lisan? Dia melibatkan bahasa badan. Saya tak marah. Ah, jelin mata ke atas. Tak marah pun. Ah, kan? Betul tu, komunikasi tu penting. Contohnya kawan kita dilanda musibah, perlu komunikasi dari rakan-rakan sekurang-kurangnya dapat melegakan apabila berkomunikasi dengan rakan lain. Betul. Sebab dalam traumatik, ya, keadaan trauma, sekiranya mangsa sudah bersedia untuk berkongsi, kita kena faham sebagai helper, proses pemulihan sudah pun bermula. Ah, selagi dia tak bercakap, Selagi dia enggan untuk berkongsi, maksudnya belum bermula lagi. Macam mana nak aktifkan? Kaunselor kena belajar terapi-terapi yang lain sebagai tools, alat untuk memudah cara. Contoh terapi seni ekspresif. Dalam terapi seni ekspresif, kita bagi helayan kertas, let arts do the talk. Uh, when verbal is not enough, then art speak for you walaupun kita kata eh kita tak ada maksud apa-apa, kita just lukis saja. Kita memang tak ada maksud apa-apa. Cuba kita teroka. Akan ada poin-poin secara minda bawah sedar yang disampaikan menerusi lukisan. Ha, eh? Jadi behavior challenge bila kita kata ada orang tak boleh nak bercakap. Macam mana jangan paksa dia. Ha, bagi masa. Kita pun ambil masa. Jangan terburu-buru nak pastikan Uh, untuk pelajar-pelajar nanti kan IPG nanti nak jadi cikgu kan cikgu-cikgu yang terbilang jadi cikgu kena bagi mereka masa untuk bercakap ya yeah? okey elemen penting yang sering diremehkan betul okey next kita tengok kelompok komunikasi ini ada tiga kelompok komunikasilah komunikasi intrapersonal kenapa CTF letak yang paling atas Pagi tadi kita bercakap dengan diri sendiri dulu nak bangun sahur tak nak nak bangun tak nak nak bangun tak nak <laughs> okey uh, so komunikasi dengan diri sendiri baik disedari atau tidak ya yeah. uh, dia hujung-hujung Ramadan dah 19 kan uh, 19 Ramadan kan dia lagi letih sikitlah sebab apa itu adalah cabaran untuk kita kejar Lailatul Qadar Uh, kan malam-malam hujung ni dia memang Malam-malam yang lebih berkah Eh okay, badan kita pun lagi penat Selepas solat isyak Kalau tak pergi terawih tu Dia collapse terus uh, Kan jadi Nak pastikan kita tak terburu-buru Pagi esoknya kena gosok baju awal-awal Kalau tak memang lewat kita esoknya Okay So dah collapse pada uh, Selepas isyak Jadi komunikasi yang pertama adalah Komunikasi intrapersonal This is very very important And be very careful because when you talk to yourself you are listening to what you said ah kan okay. eh dah ke mana tadi <laughs> yang kedua selepas uh, kelompok intrapersonal adalah kelompok interpersonal kelompok interpersonal tu adalah melibatkan orang lain kita berbicara dengan orang lain ya berbicara dari hati ke hati berbicara dari mata ke mata berbicara dari lisan ke lisan berbicara dari badan ah kan jadi bicara-bicara itu yang mungkin tidak kita beri penumpuan yang sepatutnya contoh bila kita bercakap mata dia ke bawah kiri dan kanan ya dia menunjukkan dia terfikir-fikir, tercari-cari sesuatu untuk remain the conversation ataupun nak cakap apa eh? Nak makan apa eh? Ah ha, dah bosan dah. Ha, eh? eh kalau dia bercakap tengok je ke kiri, je mata dia kan. Dia tengok ke atas kiri ya ha, tu dia memikirkan tentang idea. Ah ha, kan ataupun ke, kan ke kanan tu idea, ke kiri dia mengingati sesuatu ya yeah. jadi itu adalah bahasa badan kalau dia bercakap dengan kita berada di sebelah tepi kita kaki dia kalau kita duduk dia duduk di sebelah kanan kita maka kaki kanan dia perlu letak pada kaki kiri dia aman kalau dia bertindang macam tu supaya nampak dia lebih ke arah kita menunjukkan dia bersedia dengan komunikasi ataupun perhubungan komunikasi itu. Kalau kaki kiri dia diletak di disilangkan ke belah sana bukan sebelah kita maka dia tidak berminat cik adik. <laughs> ha, jadi tak payahlah buang masa duk cerita tentang uh, kejayaan kita masa sekolah tadika. Dia tak berminat ya yeah? adakah mereka yang suka buat urusan kerja sendiri dianggap tidak pandai komunikasi oh tidak sebab personaliti kita berbeza kan <laughs> uh, ada komunikasi orang yang jenis yang introvert ada juga yang extrovert itu adalah personaliti tidak salah dengan personaliti tapi yang salah adalah cara bila kita perlu bercakap Maka kita perlu bercakap kalau tak perlu bercakap then remain silent tak perlu bercakap ya yeah? uh, baik tadi ditimbul sekejap dia hilang balik Ah kan. Ah yes, dia keluar balik. Dia main-main dengan saya eh. Okey, komunikasi kelompok itu komunikasi yang terjadi dalam sekumpulan orang yang mempunyai tujuan yang sama. Ah ini BFF til jannah ni kalau bercakap daripada topik dunia sampailah topik netizen dia keluar semua. Ah kan? Sebab dia seia dan sekata, seiring dan sejalan. Aa, tapi dengan yang empat orang lain, dia mungkin akan jadi manusia yang terlalu pendiam dan pemalu. Ada juga kes macam tu. Dalam kelompok dia, pe, dia yang paling kecoh, paling heboh. Tapi dengan kelompok baru ditemui, dia paling alim, paling warak, paling mat, pemalu. Ah kan. Jadi sebenarnya komunikasi kelompok itu berada dalam kelompok-kelompok tertentu melebihi dua orang. Ya. Yeah? Okay, kita pergi pada next Harapnya dia tak main-main dengan saya Okay, kalau penonton ada pertanyaan Saya mengalu-alukannya Sebab nanti aa, moderator kita Urus setia kita akan bacakan Ataupun akan upkan Adakah mereka Oh yang tadi lah kan Hanani Okay Saya dah menjawab ya Hanani ha, Saya harap Hanani faham Uh, kita ada personaliti yang berbeza tetapi uh, cara kita kalau perlu bercakap maka kita perlu bercakap. Kelompok yang seterusnya adalah ke komunikasi publik. Bolehkah kita buat komunikasi macam puan bagi tahu tadi, ayat lain, ekspresi muka lain ke anak. Oh, kalau sebaiknya perlulah selaras. Nak marah marahlah. Ah, kan? Sebab bila nak marah cuma penggunaan perkataan Ah, perlu sesuai. Contoh jangan mengarah, bukan mengarah tapi minta tolong. Atira, boleh tak tolong mami ambilkan plastik sampah kat dapur tu? Dengan saya kata, Atira, ambil sekarang plastik dapur kat mami. Mami nak guna ni. Itu dah bagus lagi tu walaupun arahan, arahan yang keras lagi. Sekarang ambilkan plastik tu tak dengar ke ah kan nampak kan Internasi berbeza kan berbeza-beza jadi kalau boleh selarilah dengan perkataan dan juga mimik muka kita ya okey baik yang seterusnya komunikasi organisasi yang ini tarik nafas dulu sebab topik ni berat bagi rest dulu okey komunikasi organisasi banyak konflik berlaku disebabkan oleh komunikasi dalam organisasi. Tak sampai. Bos kata saya hanya berhubung dengan anda menerusi email dan surat. Surat sudah pun dihantar, email juga sudah dihantar. Jadi perlukan lagi saya buat saya makan. Perlu tak? Perlu. Bos, perlu bos. Ya, supaya Boss lebih harmoni, pekerja uh, kan? juga lebih harmoni. Dia tak takut. Kadang-kadang dia terlalu takut dia tak buka email tu. <laughs> nak nak email tu adalah berorientasikan tugas yang penting dan juga segera. Komunikasi yang terjadi dalam suatu organisasi yang dapat bersifat formal mahupun informal dan berlangsung dalam suatu jaringan yang lebih besar dari komunikasi kelompok. Contoh di sesebuah organisasi, jabatan-jabatan bahasa Melayu, dia ada banyak lagi, dia punya perincian-perincian dia kan. Macam mana ingin menghadapi orang yang terlalu mengambil berat terhadap kerja orang lain hingga mengganggu komunikasi dalam organisasi? Okey, elakkan. Uh, kalau boleh, elakkan daripada uh, ber, uh, berkomunikasi dalam tempoh masa yang lama. Maksud apa? Dia perlu ada pause. Uh, masa pause ni lah okay. okay sekejap ya saya Nanti kita sambung balik Okay uh, Nanti kita sambung balik I call you back uh, Macam tu Sebab so, kadang-kadang Kawan ni Ataupun um, Klien saya sendiri lah Bila dia dah Seronok ni Tak ada orang layan dia sebelum ni Tapi bila datang Seksi counselling Counsellor melayan dia Dia banyak nak cerita tu Oh jadi kita pun okey Atira Atira saja jadi klien hari ni kan okey Atira daripada uh, yang Atira konsi tadi tu saya faham ada tiga benda ni eh dia cerangkan, Jadi mungkin untuk yang seterusnya kita akan setkan pada sesi yang seterusnya itu nama dia limitasi kita set the limit set the limit. Bagaimana nak memberi arahan kepada senior atau atasan di tempat kerja tanpa ada konflik. Okey, nanti kita tunggu ada jawapan dia pada slide-slide yang seterusnya. Komunikasi masa. Komunikasi yang menggunakan media masa. Okey, komunikasi masa ni. Tuan-tuan, Cik Puan, CTF nak pesan. Kalau apa sahaja yang kita perkatakan, komen kita tu memberi manfaat, maka teruskan. Beranikan diri untuk Utarakan pandangan, tetapi sekiranya komen-komen kita memberi kemudaratan maka hentikanlah. Sebab apa? Ia termasuk dalam kita kata kifarah, tadi kan? Aa, kan? Bila kita buat sesuatu yang tidak bagus, dia akan datang balik pada kita. Cerminan kita bukan orang lain yang rugi, sendiri punya rugi. Ya. Sebab itu bila kita rasa perlu tegur, kita tegur. Kalau tak perlu tegur, kita tak payah nak terikut-terikut. Uh, dalam satu keadaan tidak perlu untuk memperhambakan diri kita dengan hal-hal yang tidak berkaitan dengan kita. Ah ha, ni dia memperhambakan diri untuk katakan dia ni okey trending. Saya kesian kadang-kadang tengok TikTok tau no. ya. Yeah? TikTok kesian sebab apa nak konten itu sampai dia menjadi diri orang lain bukan diri dia yang sebenar kesian tapi kalau topik macam ni kita buat okey tiga jenis kelompok komunikasi buat TikTok tak ada masalah walaupun viewer dia mungkin 10 juta tapi tolak 0.5 eh jadi berapa tinggal lagi berapa ataupun tolak 60 jadi satu je viewer dia tak apa dah sendiri mau tengok kan tapi kalau konten yang pelik-pelik tu dia akan cepatlah ah uh, view dia akan naik uh, kan contoh juga saya tengok kambing viral kan uh, walaupun seronok ya yeah? kadang-kadang ah uh, Sumayah kena marah kan <laughs> okey jadi komunikasi yang efektif pertama sekali dia mempengaruhi sikap kan yeah? bila kita bercakap dengan baik uh, kita majikan yang baik pekerja kita rasa nyaman selesa kita pun akan rasa keselesaan itu secara tidak langsung ya yeah? menghasilkan hubungan sosial yang lebih baik menghasilkan tindakan yang nyata sebab kita follow up tadi. Kemudian menyampaikan informasi dan menghasilkan pengertian dia dan menghasilkan keharmonian. Tak rugi kalau kita berkomunikasi dengan perkataan yang baik. Ada dia kata, kalau kita terlalu baik, puan, staff kita pijak kita. Dipijak-pijaknya kita ni. Ha, maksud bukan pijak kepala kita tapi maksudnya tak endah dengan kita. Ada. Ketegasan itu perlu ada. Itu kita sebut sebagai assertif. Ya, kemahiran assertif ni minta maaf. Culture kita belum sampai ke tahap yang dibanggakan. Ha, nak kita tidak berani untuk mengatakan tidak. Tetapi kita akan berani mengatakan tidak secara agresif. <laughs> kan? Tidak. Ah, jadi putus harapan orang eh. Okey, um, Noni, bukan saya tak minat tau nak pergi iftar dekat Putrajaya tu. Tapi itulah uh, malam nanti dah janji dengan anak. Hmm, kan. Noni rasa macam mana CTF cakap macam tu? Kalau dia tak nak lah. Kita tak suka iftar. Kita makan masak sendiri saja. <laughs> ah, kan. Lain kan Noni? Macam mana Noni? Oh, lain tu Puan Dia ah, ada perbezaan lah. lah. Ha, ah. Ah, contoh saya cakap, okey. Bagaimana status proposal yang telah dibincangkan dua minggu lepas? Itu okay, satu. Okey. Okey, yang kedua saya kata Noni, dua minggu lepas kita ada bincangkan tentang proposal tu agak-agaknya status dia macam mana hari hmm. ni? Okey, itu yang kedua. Mana satu Noni rasa Per-melting lah Nombor dua Meltingnya Aa, saya Jawap pun nombor dua <laughs> Kan Jadi <laughs> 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 uh, hey, tak rugi sebenarnya Tapi tak semestinya semua orang boleh bercakap Dengan nada begitu Kita ni memang dah dilatih Dan melatih diri kan Tapi boleh dimulakan dari rumah Ataupun bercakap dengan diri sendiri Alhamdulillah Wow berubah lagi Atira cara dia atau cara dia tak apa alhamdulillah macam gitu kan jadi kita bercakap dengan diri kita alright kita tengok next nanti ingatkan saya moderator persoalan yang mungkin belum berjawab tadi ya jenis komunikasi lisan dengan komunikasi yang secara bertulislah ya lisan ni daripada verbal kita perkataan-perkataan eh, daripada bahasa-bahasa yang kita utarakan yang kita sampaikan pada orang lain eh. yang komunikasi bertulis ni ataupun kita sebut bukan lisan dia lakukan secara langsung di mana uh, dia dapat menyampaikan pesan tentang sesuatu itu menerusi medium-medium uh, penulisan dan perkongsian artikel ataupun bahasa badan dia nak marah tu dia hmm macam tu je jadi faham dia nak marah eh okay next berbicara yang efektif bila kita nampak dekat sebelah tu dia kata use before talking eh first thing that comes to mind perkara pertama itu yang datang dalam minda kita jadi yang ini sebenarnya dia berkait dengan satu teori dalam counselling ah, saya tak sampai hati nak check dengan kaunselor pelatih takut dah tak jawab <laughs> ya yeah. okey dia satu teori yang kita sebut cognitive behavior therapy Iaitu berkaitan dengan pemikiran bawah sedar dan pemikiran sedar. Pemikiran bawah sedar ni yang people don't see it. People cannot see it. Uh, yeah? dan pemikiran sedar adalah what people see yang kita nampak kita di luar ya. Yeah? Uh, ataupun kalau kejayaan tu yang dicapai, success itu adalah conscious ya. Yeah? Yang unconscious ini you know, people don't know how you going through what um um, uh, challenges that you face, kan? Difficulties, your value semua benda tu. Your sacrifice, people don't see it. Uh, jadi itu adalah 90 hingga 95 peratus. 5 hingga 10 peratus adalah pemikiran sedar. Uh, iaitu kita panggil dalam teori iceberg teori lah, iceberg illusion ya yang orang nampak dengan orang tak nampak. Jadi untuk dalam kehidupan kita ni kita berorientasikan manusia. Jadi kalau kita tak suka orang buat macam tu dekat kita, bercakap begitu dengan kita, so kita jangan buatlah. lah uh, kalau kita rasa oh amaran itu sangat tegas dan bunyinya keras, maka lembutkanlah sedikit, kan? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga memang uh, ya yeah, mengharapkan kita semua untuk bercakap jaga lidah kita kan eh? bercakap lisan yang baik-baik eh komunikasi cara yang baik-baik juga intonasi suara etika dia dengan siapa kita bercakap, kalau dengan bos kita, kenal pasti dia punya perangai dia, karakter dia, dia suka macam mana. Kalau dia jenis seorang yang emas, iaitu seorang yang tegas, seorang yang uh, masanya penting, seorang yang memang berorientasikan fakta, pergi jumpa dia, jangan bawa badan sahaja. Bawalah proposal yang bertulis dan bertaip dan dah sudah di fotokopi. Aa, dan bila bercakap dengan dia bukan akan akan saya telah buat saya telah berhubung dengan Atira saya telah berhubung dengan Noni macam tu bukan oh saya uh, mungkin dalam minggu ni saya akan uh, contact uh, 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 banyak uh, lagi lepas tu akan lagi uh, akan ber, uh, berhubung dengan Atira so nampak tak meyakinkan berbanding dengan kita jumpa dengan dia bos baik untuk yang proposal minggu lepas tu saya dah siapkan hampir 50%. Dah siap nanti insyaAllah hujung minggu ni saya tunjuk dekat bos dulu. Ah. Ha. Tak sejuk hati. Sejuk lah. Daripada tak cakap, tak tahu buat ke hidup kan. Ha. Yalah, semua bos-bos cakap sopan yang lembut. Kami pekerja senang hati pergi kerja. Ni tak ada. Stres je lah. Mau bangun pagi pergi kerja. Okay. <laughs> Bahasa Uh, media sosial, okay? <laughs> Kena baca betul-betul. <laughs> Alright. Jadi, dalam berbicara yang efektif, kita perlu tetapkan sasaran dia, objektif. Kita nak jumpa dengan bos kita. Apa tujuan dia, objektif dia, apa tugasan yang diberikan yang perlu kita tunjukkan pada dia. Kedua, kita perlu kenal pendengar kita, bos kita ke staff kita ke kawan kita ke pensyarah kita ke mak kita ke ayah kita ke sesiapa sahaja. Kenal pendengar kita tu kan. Ha, pendengar kita tu siapa? Saya bagi sikit lah. Eh? Bagi sikit je. Yang pertama, ada personality emas. Nak kenal orang emas ni, dia memang pentingkan masa. Ah, ya, yeah, pentingkan masa tu adalah orang yang emas. Dia berteraskan disiplin. Yang kedua, orang hijau, personality hijau. Dia fakta, auta tak main. Nak cakap dengan dia, kalau cakap begitu begini siapa cakap tu? Ah, dia perlu ada quotation dia, <laughs> kan? Siapa? Quote by siapa? Dia tak perlu dia tak melayan gosip-gosip ni. Itu orang yang hijau fakta yang kedua biru sikit-sikit sentap sedih ataupun tengok kes orang lain kenapa sedih sangat ni taklah tak lalu makan dengar cerita Bella bukan kata tak perlu sedih kena sedih juga empathy tapi jangan sampai merana diri kan balik monyok je tak bercakap dengan kawan sedih aa, jadi aa, biasanya orang yang biru ni dia sangat romantis ah dan dia berorientasikan perasaan dan dia suka memendam ataupun dia juga kategori yang lepas apa yang dia rasa. Aa, kalau dia sentap tu nampak dia sentap eh. Okey, yang keempat adalah jingle. ataupun ah ha? jingle ni dia macam happy go lucky. Aa, dia kalau nak faham jingle dalam mesyuarat dia dialah orang yang mungkin paling lewat sampai ataupun paling awal keluar. Ha, kalau pergi ke supermarket, bawalah jingga sebab jingga akan pastikan anda dapat tempat parking. Sebab atas divider pun jingga boleh parking. Yeah? Eh. Ha, jingga seorang yang menghadapi risiko, berani hadapi risiko dan dia slumber land. Ha, dia easy, ya, yeah. easy going dan juga dia tak kisah, dia rempuh sahaja. Ha, eh? Tapi setiap personality tu ada kelebihan dia ah kelebihan dia dan kelemahan dia kalau kita tak pandai untuk emas macam Siti Azlebok tadi bila jumpa dengan dia kena betul-betul prepare ah jangan takut prepare bila you prepare dia akan seronok you dah build a great connection then you communicate dan you akan ada commitment dan dia akan rasa stable dengan you dalam interaksi sosial itu dan yang fakta kalau datang jangan reka-reka cerita. Ah ha, reka-reka berapa persen statistik mereka yang um, berkahwin pada awal dewasa bercerai. Um, telah saya ada baca dalam satu akhbar ni katanya dalam 70%. You jumpa dengan hijau, hijau check. Fakta itu auta atau betul. Ha, jadi kalau betul, fakta yang you nyatakan itu adalah auta, dia dah ada satu point untuk you. oh, tak percaya dengan you. kan? Okay. So, yang biru, kalau dia demam, you kena pastikan cakap dengan dia yang menyentuh perasaan. Atira demam, ya. Dah makan ubat belum? Ah Makan ubat, ya. Eh? Kalau you rasa macam tak berapa nak larat, you ambil cuti lah. MC lah, eh atau saya benarkan you keluar untuk time sleep. Contoh. Ya, tu sebab hati rani biru contoh eh. Aa, jadi kita faham. Ya, kalau untuk yang jingga, jangan kita kau ni memang tak ada tak lekat dalam meeting kan. Jangan tegur macam tu. Dia akan sentap lah. Dan ia mengaibkan. Kita ambil masa cakap okey. Kita akan letakkan dia. Bagi dia present. Aa, dia tak larilah. Dia akan lekat kat situ terpaksa nak tak nak suka tak suka dia kena buat presentation. Saya ada seorang rakan sekerja yang di mana skill komunikasi dia lemah dan ramai rakan sekerja yang lain susah nak berusaha dengan dia. Apa yang boleh saya lakukan untuk membantu dia? Connect before you correct. Uh, connect before you correct. Kita berhubung dengan dia sebelum kita perbetulkan. Memahami dia. Sebab manusia ni dia ada sebab-sebab kenapa dia begitu begini. Mereka yang mendapat penuh kasih sayang ketika masa kecil. Dia memang, ini memang bukan auta, ini fakta. Dia memang bila dewasa nanti dia seorang yang peramah anak-anak yang di waktu kecilnya disekat-sekat untuk bercakap ataupun tak disekat tapi medium komunikasi dia terbatas dalam keluarga dia. Jadi dia bila dia membesar dia memang tidak terlalu peramah. Aa, dia takut-takut. Dia terlalu berhati-hati ataupun dia mungkin jadi pendiam. Jadi kena check balik kalau anak kita ni macam dia tak berani nak cakapkan. So you have to do something untuk connect dengan dia supaya boleh correct perbetulkan tingkah laku dia perlahan-lahan ya. Jadi kita faham dia dulu, adakah mungkin itu perangai dia dah, personaliti dia. So kena terima. Macam mana nak terima? Kita masih lagi ada ruang untuk kerjasama. Kalau dia jenis yang tak balas message, udahlah message, tapi pergi depan-depan dia. One a uh, saya dah katakan nak baik, nak dapatkan feedback tu kan macam mana progress dia jumpa depan dia tak boleh dah ah ah tak nak jawab dia memang kena jawab tapi kalau kita message mungkin dia tak reply ah uh, kan kita pun sakit hati jadi kita cari medium yang lebih sesuai dengan diri dia ah uh, kalau boleh berdepan dengan dia alright Okay, kita tengok next mendengar efektif ah ha, dengar ni bukan senang bukan mudah sebab ada orang ni dia when i talk please listen you talk and i listen ah ha, dia perlu ada tempo masa bila orang bercakap kita dengarlah ada yang dia terus dia terjah terus ah ha, dia interrupt terus ya ah ha, dia potong ayat ni tak habis lagi kawan ni bercerita kan okey saya bagi ah uh, uh, clue sikit lah ya. Yeah? Uh, dia kata uh, tapi tak boleh sebab dia tak nampak orang lain kan. Uh, cuma dia kata okay. Uh, dalam satu-satu keadaan kan bila dia sebut okay. Uh, dia kata uh, bila kita sampaikan sesuatu pada orang lain. Kan? Yeah? Kita sampaikan dan mesej tu dia terima dan dia boleh paraphrase. Dia boleh parafrasa dalam komunikasi itu. Parafrasa maksud dia apa? Kita boleh ulang balik kenyataan dia dengan menggunakan perkataan kita sendiri. Ah jadi bila nak buktikan kita mendengar dengan berkesan kita boleh semput balik. Itu satu. Contohlah kalau saya kata, um, "Hari ini saya akan bercakap tentang komunikasi yang berkesan dan juga hal-hal yang tidak boleh dilakukan dalam komunikasi." Uh, cuba Artira buat parafrasa. Ah uh, boleh tak Artira? <coughs> Nervous <Nimbus> pula saya. <coughs> Ah, mana tak Atira? Ah, cuba Atira sebut. Um, minta maaf kan, boleh pun semula. semula. Okay. Hari ini saya akan bercakap tentang komunikasi yang berkesan dan juga saya akan kongsikan perkara-perkara uh, yang boleh dibuat dan tak boleh dibuat ketika berkomunikasi. Juga okay, para jadi, hari. jadi apa yang Puan katakan tadi hari ini Puan akan berkongsi tentang beberapa perkara yang merangkumi topik komunikasi di mana kita akan mengupaslah mengenai perkara-perkara yang sesuai dilakukan ketika berkomunikasi dan perkara yang tidak sesuai dilakukan ketika berkomunikasi. Wow, bagi tepukan untuk diri sendiri, Atira. Okey, itu para perasa. Setelah itu ada juga interpretasi. Itu interpretasi dan juga refleksi. Refleksi apa? Refleksi perasaan dia. Refleksi isi yang dia katakan tadi kan. Jadi itu juga adalah teknik bagaimana untuk kita bantu seseorang yang lain untuk pastikan kita mendengar apa yang dia perkatakan. Ah, kan? Ataupun minta penjelasan. Okey, uh, betulkan saya kalau saya salah. Tadi uh, Puan nak bercakap tentang komunikasi berkesan. Kemudian Puan juga akan berkongsi tentang perkara yang boleh dilakukan dan tak boleh dilakukan. Betul tak Puan? Ah, macam tu. Jadi, oh, dia minta penjelasan dan dia juga paraphrase. Power kalau you all boleh buat macam tu. Okay, Atira? Okay, so tips kekal harmoni ada lima lah. Satu, sayang sayang diri kita, sayang orang lain dan sebenarnya sebab Tuhan sayang kita. Ya? Jadi kita meminjam sifat-sifat sayang tu ya, yang maha menyayangi daripada Allah SWT yang ada pada kita dan kita sebarkannya dalam perspektif yang berbeza-beza. Jadi untuk yang harmoni juga kita perlu ada totality of reward. Reward ni bukan kita dapat anugerah, bukan kata dapat duit, bukan dapat uh, hadiah yang besar-besar tidak. Reward juga adalah lebih kepada bersifat spiritual dan juga emosi. Pertama sayang. Ya, yeah? itu secara spiritual, support, sharing, sumber sokongan, stigma yang negatif tertolak tepi, ya. Yeah? Uh, jadi ia menghasilkan satu uh, perasaan sayang yang luar biasa. Bila kita sayangkan diri kita, kita tak akan buat uh, kemudaratan pada orang lain. Macam tu konsep dia. Bila kita buat kemudaratan bercakap tentang hal yang tak baik pada orang lain sebenarnya, kita tak sayang diri kita. Sebab ada ni tukang catit kiri dan kanan eh, yang mencatit apa saja yang kita sebut. Sebab itu bila kita bercakap yang baik-baik dan apa percakapan kita tu di amalkan maka kita dapat pahala berganda-ganda tanpa kita sedar ya. Yang kedua selamat, perlu rasa selamat. Selamat ni bila kita bercakap kita rasa sedar dengan siapa kita bercakap kita sedar solusi apa yang kita perlukan ya kita sedar apa isu yang wujud contoh kita sabar dan kita sepakat ini adalah asas psikologi yang ketiga adalah sejahtera bila kita sejahtera dia ada hormon sejahtera tu hormon positif tu dia keluar daripada badan kita so dekat situlah nampak mimik muka kita ceria nampak ada keceriaan cantik berseri-seri sebab apa dalam dia sebab daripada jauh lagi dia nampak atira apa khabar dia macam tu jadi dia akan sedia. Bukan muncul, memanjang kan? Aa, jadi sejahtera tu kita rasakan sejahtera, kita wujudkan sejahtera di persekitaran kita. Ya? Aa, kemudian emosi kita sedia santuni masih punya waktu kita masih punya waktu untuk berbuat baik ya dari segi lisan sahaja yang seterusnya yang keempat kekal semangat semangat itu ya semangat tu perlu ada minda perlu positif amalkan hidup sihat dan kita yakin kita juga boleh pulih dari segi emosi dari segi komunikasi dari segi perhubungan kita ya dan akhirnya kita syukur syukur ada tiga cara lah dengan hati dengan lidah dan juga perbuatan dan secara minda kita, bila kita syukur adalah kita bersujud Itu sahaja Sebab dia kata kalau ada sesuatu uh, perkara kita merasai kesorangan Don't forget, eh? kita tidak ada bahu untuk bersandar Tapi kita sentiasa ada lantai untuk kita bersujud ha, Maksudnya akan tetap ada tempat untuk kita voice to be heard suara-suara kita ni didengari. Aa, ya kalau kita susah macam mana kan kita minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala ya dan ini yang ada pada hari ini sebenarnya bukan kita yang menciptanya saja-saja suka-suka tapi sebelum kelahiran kita hari ini apa 21 April 2022 memang ditakdirkan sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan sifat iradatnya berkehendak untuk kita hari ini berkongsi tentang topik ini. Saya mungkin tahun lepas belum kenal dengan moderator kita. Belum bekerjasama. Tapi dalam takdir Allah itu ada catatan itu. Maka nak tak nak suka tak suka tukar sana tukar sini tetap ada di sini. Nampak eh? So kita adalah yang terpilih yang mendengar juga adalah yang terpilih bila kita dengar kita sampaikan ambil sikit saja daripada 100% tu dapat just 15% amalkan maka kita akan dapat pulangan itu. Alright? Okay, next. Types of communication. Ha, sebut tadi tu kan, ada dua tadi yang asas tu. Lisan dengan bukan lisan. Tapi dia perincikan lagi, dia ada verbal, itu lisan. Dia ada non-verbal, bukan lisan. Dia ada visual. Komunikasi visual ni, mimik muka pun visual juga ataupun yang kita nampak contohlah kan bila kita whatsapp tadi ada pertanyaan bila kita whatsapp kita gunakan bahasa yang pendek-pendek satu kedua kita guna emoji kan kadang-kadang kita buat emoji love ah sudah dia perasan pula dah terlebih sangat love pula macam ni dup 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 kan ada love yang bergegar tu ha, ah, jadi kita perlu juga sensitif dengan penggunaan emoji Ah, kan kadang-kadang kita rasa oh, uh, tak lah, saya memang macam tu Dengan sesiapa pun Saya bagi love, dub, dub, dub Tak boleh kena dengan um, apanya, Abang Zado Bila kita bagi dub, dub, dub Dia rasa kita suka kat dia Sudah, aa, kan? Timbulkan sesuatu yang Boleh mendatangkan fitnah contoh Jadi, itu juga sebenarnya Yang terlihat dari segi visual Ataupun yang kita um, Hadiahkan ah kan? hadiahkan. Tiba-tiba hadiahkan rose warna merah menyala. Ada tiga kuntung. Dia tak faham dia pakai beli je. Tapi kawan ni teliti. Dia jenis emas. Dia teliti satu-satu. Dia, dia juga ada hijau tadi nak tengok fakta. Tiga kuntung rose bermaksud I love you. Ah jadi kita pun tak faham. So yang divisualkan itu perlulah untuk sesuai ya yeah, dengan keadaan dan situasi. Only use uh visualize if they they have added value. Ah contoh kalau saya berinteraksi dengan Atira ah, saya bagi love, saya bagi terima kasih yang ada keluar bunga-bunga macam tu kan. Tapi saya takkan bagilah dekat tuan pengarah macam tu uh, ah, akan jadi lain. Ah, jadi kita tengok dengan kesesuaian ya. dan um, penulisan. Biasanya mesej atau komunikasi juga menerusi penulisan. Uh, ah, kan? Di Facebook, di Twitter, di Instagram. Dia nak marah dekat Mak Jemah tapi yang terasanya Mak Kiah sebab penulisan dia tu macam sebijik sebijik mengena pada Mak Kiah. Ah, jadi tuan-tuan dan cik puan Selagi kita punya akal dan kewarasan, hal-hal yang memalukan diri sendiri, memalukan orang lain, cuba hentikan. Tak perlu berkongsi. Berkongsi dengan siapa? Allah SWT. Stres sangat kan? Ambil-ambil uduk, uh, menangis rasa puas hati. Dia akan lega dengan secara segera. Sebab apa? Letih menangis ni. Kan? Menangis ni tanpa henti dia letih. Jadi penat. Jadi kita Bercakap dengan medium yang betul Alright? Okay next Okay Saya okay, anda okay, kita okay Dalam komunikasi Dan akhirnya kita akan apa? Uh, bila saya tahu Anda tahu dan kita tahu hari ini Tentang komunikasi kan? Walaupun pantas saja uh, Yang berhormat senator kita share kan tapi nama besar itu jadi bergegar rusuk dengar semua macam dengar semangat nak dengar kan Aa, saya mahu anda mahu kita mahu kita nak sejahtera kan kita nak 5S tadi kan jadi kita perlu faham kita perlu rasa okey kita perlu tahu ya jadi ada elemen ini dia akan sejahtera walau apa sahaja komunikasi yang terhalang konflik yang wujud kita boleh mampu untuk mengatasinya lah ya alright Mungkin okay, next. Ah, kita nampak ni kan. Ada satu tangan nak tolong dia. Tapi satu tangan dia dah pegang uh, dahan itu. Jadi bila dia pegang dahan, dia ada bawah tu. Ah, jadi bah, bawah tu apa benda? Kita nak tengok. Apa benda sebenarnya yang dia holding tu? Dia dah undecided. Sama ada dia nak lepaskan beban tu, konflik tu, atau dia hold konflik tu. So kalau dia hold, dia tak bolehlah capai tangan yang nak bantu dia so kalau kita ditegur dengan cara yang baik ambil sebagai part yang positif dia bukan menghantam kita dia bukan kecam kita tapi dia nak perbaikikan kita eh. sesuatu yang lebih baik maksudnya ada nilai-nilai uh, tertentu dalam uh, pembetulan kritikan untuk modifikasi tingkah laku dia nak perbetulkan jadi mungkin bahasa dia tak kena. Jadi start hari ini, bermula hari ini, perlu kenal pasti perkataan. Jenis yang tak pandai, tak petah macam saya, dia kena tulis dulu apa dia nak cakap. Saya nak bercakap dengan Noni, so saya tulis dulu contoh. Kan? Okay. Sebelum panggil Noni depan saya. Ha, ah, macam tu. Tapi kalau dia yang jenis, boleh terus paraphrase, boleh terus refleksi, isi. Ah, datanglah masa bila pun, jumpa dalam lift pun, Noni macam mana hari ini sihat ke? Ah, tu semalam tu saya dapat uh, saya bawa perasan uh, Noni cuti kan emergency leave kan Hmm. Jadi kalau boleh mungkin selepas ni Kalau EL pun uh, Noni maklumkan saya dulu Whatsapp pun tak apa ah, Lega Kan Noni lega tak <laughs> Alright kita tengok undecided So bila undecided dia akan struggle So bila dia struggle Dia akan rasa benda itu adalah burden Untuk diri dia Ya yeah ah uh, dia akan rasa undecided tak tahu nak pilih mana satu tak tahu nak buat macam mana tak tahu nak cakap apa tak tahu nak berjumpa bila ah uh, tu kena kenal siapa tuan yang kita nak jumpa tu kalau bos, kena pasti jenis personality yang bagaimana dia eh okay? uh, so struggle dan kita akan burden jadi kita nak elakkan burden kita let go beban-beban sampah-sampah dalam pemikiran kita detox sekarang bulan yang paling barakah, kan bulan yang paling mulia. Jadi kita let go sampah-sampah yang tak perlu kita simpan. Dalam peti ais balik nanti, kalau makanan yang ada tiga hari lepas tu, kuih yang beli tak habis, buang je. Memang you all tak makan dah pun malam sekarang. Uh, kan? Tapi simpan takut nak panaskan lagi. No, tak ada. Moreh malam nanti yang lain punya pula. Yeah? Uh, so, samalah konsep dia dengan pemikiran kita. Detox kan kita let go. Sama juga dalam peti ais kita mana yang dah tak guna keluarkan buang supaya ada space untuk simpan benda lain. Okay. Alright next. Okay, so tadilah uh, undecided, struggle. So go untuk help yourself dengan self-help. Self-help ada banyak terapi Terapi yang paling yang saya nak sentuh Adalah kita tengok untuk next lah Aa, Yang kita boleh buat Adalah lebih kepada komunikasi intrapersonal Ataupun kita panggil Kita sebut sebagai self-talk Alright Kita tengok apa benda self-talk yang kita boleh buat Sebab self-help ni dia sebenarnya adalah Part-part yang penting Untuk relationship management So bila ada relationship dia pasti ada communication. Uh, dan communication breakdown ataupun communication yang baik. Uh, tu beza dia. Alright? Okay, next. Ini yang saya sebut di iceberg illusion tadi. Aa, seseorang bertingkah laku disebabkan ni, yang bawah ni yang kita tak nampak, yang terbentuk sekian lama dari segi pemikiran dia, kepercayaan dia, nilai dia, latar belakang sosial, latar belakang keluarga, latar belakang pendidikan dia, latar belakang sahabat dia, siapa yang dia berkawan. So ini yang membentuk 90 hingga 95 peratus yang diterjemahkan dalam tingkah laku dia. Jadi kalau dia bertingkah laku sebegitu, bantu dia kenal pasti apa benda yang menstrukturkan dia berfikir sebegitu. Kepercayaan dia mungkin ada salah, pembertukan dekat situ. Tapi tak boleh kita kata Noni, saya rasa Noni ni ada corak fikir salah sikit. Atau salah lah kan. Tapi Noni, kalau mungkin Noni ada something yang Noni rasa nak share lah kan. Ambil masa, Text je saya. Mungkin kita bincang apa benda yang Noni rasa tas tu tak sesuai dengan Noni ke so boleh bawa bincang. Ha. tapi kita tengok macam manalah. Takut nanti dia pijak kepala. Oh boleh bincang ya. Ha boleh bincang. Kan? So kita boleh lagi assertif, tapi kita menawarkan. Bila kita menawarkan, maka akan ada lah tawar-menawar. Bila kita tak menawarkan, kita tutup, dia akan nampak macam tidak ada toleransi dan negotiation tu dah block. Eh? Jadi kat sini lah kita kena faham. What people don't see adalah efforts you. Ah, Dia masuk juga integrity tu dalam what people don't see it. Ah, you did something that people don't know about it. Itu adalah integrity. Kalau you do good things, maka you adalah good manner lah. Eh? Ah, kemudian yang atas tu what people see, outcome dia. Ah, outcomes dia, success is an iceberg. Yang kita nampak tu adalah 5 hingga 10 peratus saja yang kita tak nampak struggle dia, supportive parents dia, disappointment dia, sacrifice dia, failure dia, belief dia, dedication dia yang kita tak nampak. Dia nak, eh, santai-santai je dia kan, tapi dapat tokoh. Ah, contoh, sebenarnya dia do more things that you don't know. Okay, alright, okay, next. Ah, ini yang kita nampak tu, nampak? Ah, ni dia punya teori iceberg ni, simple as, what we don't see what we see Aa, nak jadi atlet ni dia punya cara dia murid atlet dengan murid biasa tak sama murid biasa dia fokus akademik saja murid atlet dia fokus sukan dia juga fokus pelajaran so ini yang bawah tu yang menzahirkan diri dia yang di atas tu dia takkan tiba-tiba cincai-cincai esok bertanding terus pergi bertanding. No. Dia berlatih. Tanya kita tidur, zerut-zerut lena, dia berlatih. Ha, kan? Okey, tengok next. So, ini aktiviti satu poor. Ah, bukan nak buat aktiviti tapi ingat. P-O-O-R, problem, obstacle, outcome, resources itu kaedah dia. So kita kena pasti problem bergaduh dengan siapa, berselisih faham dengan siapa, siapa yang mulut longkang, siapa yang mulut dia malaikat contoh. Jadi kita tengok apakah obstacle dia. Um, kita obstacle dia contoh kita WhatsApp dia dia tak reply, kita email dia dia tak reply, kita call dia dia tak angkat, kita terjah kita terjah di pejabat dia Itu cara, contoh Sebab kita kenal pasti problem, kita kenal pasti Obstacles, so kita akan dapat Outcome, dia tak boleh lari <laughs> Contoh kan, eh? dan resources Dia adalah mungkin kita Rujuk, oh dia ada pada Hari ni dia ada pun CTF, contoh uh, Informer bagi tahu, so kita Akan terjah, nampak eh Alright, so ini kaedah yang kita Sebut sebagai poor, problem Obstacles, outcome dan juga resources Ya, yeah? alright, next Self-talk The end of the session lah Dah nak habis dah Nanti kita buka soalan kan Moderator ada banyak nak tanya tu Atira dah memang simpan dah Untuk buat rumusan dengan Oni kan okay. So self-talk ni inner voice Inner voice tu adalah Bila kita bercakap dengan diri kita sendiri Sedar ataupun tidak Kalau kita ni sentiasa Mengkritik Mencari salah ataupun merasa diri kita tak berapa bernasib baik ataupun meng, uh, membuat perbandingan antara diri kita dengan orang lain kan so you are listening you also listening to your inner talk inner voice so be careful how you are talking to yourself because you are listening Ah, kita cakap yang baik, baik dia dengar. Kita cakap yang buruk, buruk dia dengar. Kalau kita belajar color terapi kan, nanti next lah kalau ada rezeki kan. Ah, kalau kita belajar color terapi, dia ada aura, getaran energi tu. The way how you talk, dia akan jadi uh, maksud dia berkait juga dengan law of attraction. It's how you say, it's how you get. Apa yang you cakap tu, you akan dapat balik. Ah, jadi self talk can be beneficial when it's positive, dan dia akan jadi teruk bila dia bercakap yang negatif. Geram lah, marah lah. Hei, eh, itu jadi sebut. Daripada dia cakap, wah, lain kan? Ah, wah. Ah, uh, sedapnya, seronoknya. Ah, uh, eh, malam ni nak makan apa eh? Bukan, eh, geram lah tension lah. Kita pergi kan bazar kan dah masuk beratur panjang. Lepas tu dah habis hujan pula. Dia membebel sepanjang ayat dia. Ah, uh, berbanding dia kata, wah hari ni nak makan apa eh? Bazar tu, hmm, kalau pergi lewat-lewat, penuh orang. So, dia check problem. So, dia, hmm, nanti dia kenal pasti obstacle dia. Nanti parking pun payah tak payahlah kita order food panda lah. Ah macam tu. So dia cari solution dia. Nampak eh? So it's how many people are conscious of an inner voice that provide a running monologue. Monologue. Bercakap dengan diri sendiri on their life throughout the day. Kita ni banyak bercakap dengan diri kita je sebenarnya. Tanpa kita sedar. Sebab tu bangun pagi nak bangun sahur tak nak. Nak bangun tak? Mata macam gini, lalu je kan bangun tak, bangun hidap. Lala, dah kunci jam. Tak apa dah, kejap lagi. tu, sedar sedah pukul enam setengah dah. Ah, kan? So, kita bercakap dengan diri kita sendiri. Alright, next. Self-talk why it matters. Ah, dia kucing dia nampak dia lion. Itulah. Ah, kita panggil proverbs ni untuk self-talk. Kenapa self talk ni very important? Because you are listening to yourself and then you can see the way how you value yourself. Self value. Ah, ha, kau ingat rasa macam dah tak cantik, saya ni tak cantik lah. Kan, tak apa saya nak beli ubat tu lah dia tujuh hari je. Lebih putih daripada Datin Sri Nina Azman. Hmm, jadi dia nak makan ubat tu. Akan. <laughs> okay. So dia rasa dia tak cantik. Sebenarnya cantik tu berbeza-beza. Listening to your feelings. So dalam komunikasi, asas tadi kan, CTF cakap awal-awal. So ini rumusan dia. You are talking to yourself. Intrapersonal comfort. When you can talk to yourself nicely, you will also be nice to others. Uh, you cakap yang baik-baik dengan diri you, maka you akan Baik-baik juga dengan orang lain Kalau you memang complain je tentang bazar Ramadan Hari-hari, diri you sendiri yang dengar You duduk dalam kereta, you complain You datang yang boom, yang laju dan bagaimana You lagi nak marah, you complain je So itu yang you dengar Dan you akan bercakap macam tu juga nanti yeah? Okay, next Kenapa kita nak ni? Because do not interrupt me when I am talking to myself bila saya bercakap dengan diri saya sendiri, saya tak nak diganggu. Because please never outsource self love. You sayang diri you sendiri, tak ada tips lain dah. Tips ni datang daripada diri you sendiri. The way how you talk to yourself. Ah, kan? So bila you cakap baik, you gunakan perkataan yang positif, you terbiasa dengan tu. Sebab itulah pentingnya hashtag saya, saya nak semua boleh ingat walaupun ingat CPCP -CP, tak apa, tapi biasakan yang betul betulkan yang biasa uh, you biasakan yang betul kalau cakap tu tak kena perkataan itu tak kena untuk menegur so you betulkan yang biasa you biasa cakap macam tu nak marah you memang um kritik you memang hentam saja so you betulkan yang biasa tu eh alright uh, so bila kenal tu senang saja Supaya sesi kita santai tapi sampai kan? Aa, Biasakan yang betul, betulkan yang biasa So you will never speak to anyone more than you speak to yourself in your head Aa, So be kind to yourself Kita tak akan pernah bercakap dengan orang lain lebih daripada kita bercakap dengan diri kita sendiri dalam pemikiran kita Jadi be nice, be kind to yourself Then you will automatically bercakap yang baik dengan diri sendiri dan orang lain. Alright okay, next kita tengok ah dah hujung ni. Be the person you are proud to see in the mirror. So heal your past, transform your present and rewrite your future. So we still have time. Tuan-tuan dan Cik puan, bermula dari hari ini balik rumah nanti cakap yang baik, nak cakap pilih perkataan yang baik, minta tolong bukan mengarah. Ah. Ha? Ah dan kita bersama ajak bukan paksa. Pergi semayang sekarang. Ni dah pergi ambil semayang. Jom kita ambil semayang, solat sama-sama. Ah, -sama. ha, Berbeza tak? Ya, ha, Dia berbeza. Jadi dalam komunikasi kita minta tolong tapi kita bukan arah. Ah, ha, kan? Kemudian kita ajak bukan kita paksa. Dia lain. Dia, dia punya fahaman dia pun akan rasa lebih lega nak buat lebih selesa. Ha. Jadi dekat sini penonton-penonton ada yang nak bekerja bawah saya tak? <laughs> kan? <laughs> uh, kalau ada yang nak bekerja bawah saya dia tulis nombor lima. Kita tengah cari pekerja eh. kita nak kaunselor uh, ada dekat bawah saya ni kan? Seksyen perkhidmatan intervensi. Uh, pejabat pendaftar UPM insyaAllah kalau ada rezeki kan? Uh, Okey. Jadi kita perlu heal yang lepas kan, perbaiki, pulihkan dan kita transform hari ini. Nak bahagia, nak berjaya, nak cakap baik bukan semalam tapi hari ini. Bukan esok, bukan lusa, bukan bulan depan ya. So why give others the remote control to your happiness? If you know that this is the tip, this is the secret of your happiness then do it. Now, not later now yeah ah uh, yes thank you so much biasa ke ya betul betulkan yang biasa so why give others the remote control to your happiness so you got the remote control you can choose which channel that you want to watch ah uh, macam tu nak tengok apa tengok ah uh, tak nak tengok uh, dia punya facebook skip sahaja Bukan dia paksa Yang kita memaksa diri Hadap benda yang dia share tu Kenapa Yang sakit jiwanya sengsara diri sendiri Jadi boleh pilih Skip sahaja Haa uh, Kan uh, So kita ada remote control itu Kita pilih Alright Okay next Yes Ini adalah buku Haa huh? uh, Berita saya, Mutiara Kata Kaunselor adalah perkongsian saya ketika saya kolumnis di Harian Metro setiap hari Isnin daripada 2015 sampai 2018. So, tiga tahun. Every Isnin, every Monday tu saya ada menulis soal jawab kaunseling remaja bersama kaunselor CTF. Jadi, dekat situ ada perkongsian yang saya share. semua semualah perkongsian beratus-ratus persoalan dan bagaimana saya menjawab. Ya. Terapi seni ekspresif, juga yang saya asaskan saya buat pensijilan pengamal untuk terapi seni ekspresif dan juga saya ada tulis buku parenting do's and don'ts. Jadi siapa yang berminat tu nanti boleh kontak saya lah. Alright. Okay jadi uh, saya tamatkan perkongsian saya kalau ada pertanyaan nanti boleh keep in touch dan moderator boleh usulkan pertanyaan jika ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Okey, terima kasih Puan CTF atas perkongsian yang sangat bermanfaat. Okey, so untuk hadirin uh, sekalian, sekiranya anda mempunyai soalan kepada Puan CTF, boleh uh, orang kata uh, ajukan di ruangan komen. So nanti kami sebagai moderator akan membaca soalan-soalan anda. Okay kita ada beberapa soalan ni sebenarnya yang tadi kan dah banyak kan uh, pun CTF berkongsi jadi ada soalan-soalan yang um, tak sempat dijawab tadi Jadi antaranya daripada um, Pai Mayuni Zaroni jadi katanya uh, perlukah setiap kali bercakap dengan seseorang kita perlu menghadap muka orang tersebut Hmm, sebaiknya memang komunikasi itu bersemuka dan kita ada eye contact ya. Aa, sebaiknya, tapi kita perlu ingat dewasa ini, realiti hari ini kita juga ada komunikasi secara dalam talian ya. Aa, disebabkan oleh faktor-faktor tertentu. Biasanya kalau kita tak nampak muka dia pun, kita boleh dengar intonasi suara. Aa, dan juga bahasa yang dia gunakan. Jadi sama ada dia serius ataupun tidak. Dan persekitaran dia kan, kalau kita punya bising sangat maksudnya dia tak ready untuk mendengar luahan hati kita. Kalau kiranya pada ketika itu kita sedang gundah gulana contoh. ya, eh? Ataupun kita yang pendengarnya mungkin kita perlu maklumkan. Okey sebenarnya sekarang ini saya berada kat luar boleh tak call saya sekejap lagi. Ha, dalam 10 minit lagi contoh. Jadi tetap ada interaksi di situ lah walaupun tidak bersemuka. Tapi sebaiknya memang kena bersemuka. Saya nampak eye contact kan sekarang ni kan. Ha, jadi saya nampak muka-muka moderator kita kan Dia nampak. Jadi kita akan rasa uh, lebih telus. Kita akan lebih nampak sampai penyampaian tu uh, ha, macam tu. Hmm. Okay, baiklah. Okay, soalan kita yang seterusnya um, dari Puan Sabariah. Katanya, hmm. Katanya Bercakap salah tak bercakap Dia kata kurang ajar Macam mana tu Puan? Hmm, kan itu mungkin petanda Sudah ada konflik ya yeah? Konflik yang kita sebut Sebagai perang psikologi uh, Perang psikologi ni Dia perang dingin Tak nampak tapi wujud Ah, uh, dia Ibaratnya rumah tu Kukuh tapi macam nak tumbang je kan? <laughs> kan Jadi maksud dia dalam keadaan ini memang kita perlu berhati-hati dengan perhubungan tersebut dia dah boleh jadi perhubungan yang toksik. Kalau kita rasa kita berada di tempat ataupun di pihak yang benar ya dan kita sedaya upaya cuba kawal untuk tidak mengeluarkan perkataan ataupun perkara-perkara yang boleh mendatangkan lagi kemudaratan dalam perhubungan itu ya dan sekiranya kita terpaksa juga berhubung dengan dia atas kata kapasiti kerja maka be professional ah ha, itu saja maknanya setakat keperluan kita nak berhubung dengan dia because of certain things so kita call dia contact dia berhubung dengan dia hanya untuk itu saja so, sudahnya tidak ada lagi yang tambahan ha, sebab bila sebut tadi saya boleh uh, ambil ia adalah konflik yang telah wujud sama ada besar ataupun kecil ya jadi bila kita cakap pun tak kena kita bercakap Uh, tak cakap lagi dia nak marah kan. Uh, jadi kita just berinteraksi dengan dia apabila diperlukan. Hmm. Okay. Uh. Uh, oh ada lagi. Ada lagi beberapa. Mungkin lagi dua. Boleh Puan? <laughs> Boleh. Tak ada masalah. <laughs> yang ni dari Puan Azimah Abdul Aziz. Katanya macam mana nak berkomunikasi dengan staf yang tak mahu beri kerjasama? terutamanya yang melibatkan kerja buat pegawai tersebut. Hmm. Dia, dia macam ni. thank you pada yang bertanya kan. Dia macam ni. Bila dia melibatkan kerja tugasan, dia lebih mudah sebenarnya. Sebab kita ada alasan untuk buat adjustment di situ, improvise the relationship. Contoh, kalau kita berikan arahan, perlu ada deadline. Ya. Uh, contohnya. Um, saya ini tugas yang diberikan. So insyaAllah minggu depan hari Isnin kalau boleh ataupun hari Selasa um, saya nak tengok dulu perkembangan dia. Jadi dia dah take note. Okey. Walaupun dia mungkin tak bagi kerjasama. Dan dalam situasi tersebut juga apa yang harus dan wajib adalah dokumentasi. Ah, Dia tak boleh secara verbal. Sebab bila verbal nanti dia boleh kelentong balik arahan kita tu. Jadi kita perlu ada dokumentasi sama ada surat menyurat, sama ada memo, sama ada WhatsApp kita tambahan lagi dekat dia kan. Kadang saya buat uh, email kan, buat surat kita emailkan. Selain daripada emailkan, kita akan share dekat Telegram ataupun WhatsApp. Ah, dah. jadi tak ada isu dia tak menerima. Uh, selain daripada tu kita juga akan hantar hard copy tu salinan itu kepada beliau contoh. Jadi dokumentasi tu sangat-sangat penting supaya nampak jelas perancangan kita sebagai majikan untuk tugasan tersebut kita dah maklumkan setakat apa yang diperlukan. Jadi kalau kata ada uh, engkar arahan ataupun dia tak buat Sedangkan itu adalah tugasan yang sangat penting wajib yang menyebabkan urusan yang lain ber tergendala contoh dengan dapat feedback dia tu kita akan adakan mesyuarat contoh kan jadi selagi dia tak bagi statistik kita tak dapat buat mesyuarat so dia dah mengganggu ah ha, itu pentingnya dokumentasi tadi ah ha, bila bos big boss kata kenapa tak buat mesyuarat lagi kita tunjukkan, bahawa sebenarnya Atirah ni saya dah hantar surat Dekat dia dan dah email Kan dan dah bagi Time frame lah dekat surat tu Bila selewat lewat Pada atau selewat lewatnya Bila kan. Jadi dia tak ada Feedback. Ha, kan jadi Kat situ kita selamat. Kita Jaga kita dari segi profesional Bukan nak kecam dia. Kalau dah memang Acap kali macam tu. So kita perlu Jaga dari segi dokumentasi dan kita Tidak pernah salah untuk menggunakan dokumentasi itu sebagai bukti tugasan yang kita berikan dan tanggungjawab kita sebagai majikan. Hmm. Okay, Harap menjawab ya. sangat penting. Sangat penting black and white tu ya puan. Ya, yeah, sangat penting. Ah uh, so, sangat penting. penting. sekarang kan kalau kita kena rapat sekalipun, kan? Kita call, dia tak ada pembuktian, kita call. Hmm. Macam okay. saya bila saya call, saya tetap tulis uh, tarikh dia bila, jam berapa saya call tak angkat contoh. Ah kan sebab tugas saya ni kalau tak uh, fasa 1 tak habis dia tak boleh pergi ke fasa 2 fasa 3. So memang nak tak nak suka tak suka perlu habiskan untuk fasa 1. Jadi memang kena ada catatan. Ah, bila kita buat semakan, ah, bila kita bagi tugas ni, ada time frame tak ataupun kita sendiri nak minggu depan esok baru kita bagi. Tak kenalah ah kan. So kita perlu ada black and white hitam putih. Hmm. Okay okay. insya-Allah ni soalan yang terakhir okay. dari Puan Suzi Awang. Kata uh, katanya macam mana nak handle orang yang cakapnya lain tapi buat lain. Hmm. Macam juga tadi lah yang cakap lain macam lain kan. Jadi dia perlu ada kadang-kadang komunikasi dalam organisasi dia tak sampai kepada A itu. A, a, kepada B, dia sampai kepada C, dia guna lorong-lorong lain. Jadi kalau kita perlu tegur, kita perlu panggil dia bersemuka. Dan tak perlu khawatir, tak perlu takut, tak perlu risau, aduh lepas ni salah faham ke apa sebab ia berorientasikan tugas. Ah, ha, kan? So bila sama-sama faham tentang keperluan dan sedar tentang apa yang kita perlukan bersama Jadi kita panggil dia cakap, okay Siti ah, uh, kan? ah, uh, dari segi penulisan Siti sangat bagus ya. Uh, cuma mungkin Siti boleh perbaiki dari segi jangka masa tu. Ah uh, kan. Kalau saya berikan tugasan tu saya nak hari Jumaat minggu depan, so sebaiknya dalam hari Selasa ke Rabu Siti dah boleh update dengan saya lah. Ah uh, so dah cakap depan-depan. Ah -depan. uh, kan. Dan WhatsApp pun kan saya percaya WhatsApp group akan ada untuk tugas section kita. So boleh di-upload dekat situ dengan bahasa yang betul uh, Puan oh, macam mana nak memberi arahan atau berkenaan kasih dengan pegawai yang nak pencin? Sebab mood mula pegawai berpencin tahun hadapan. <laughs> mood dah mula Kelaut, kan? <laughs> Okey. Biasanya macam ni lah kita pun uh, terikat dengan uh, humanistic value kan? Uh, jadi kalau ada perkara-perkara yang emergency yang yang perlu penting dan segera maka kita nak tak nak, suka tak suka Memang kita perlu uh, Merujuk dia kan, kalau dia memang dah Tak boleh dengan kita, mungkin kita ada uh, Pihak lain yang Boleh buat semakan tu Macam saya, saya akan pass pada staff saya lah Untuk berhubung dengan pegawai-pegawai Tertentu, uh, mungkin uh, Dengan saya mungkin dia rasa agak segan Kan, so kita bagi staff kita untuk uh, Berhubung dengan Dia lah, uh, so biasanya kita kena Faham, mood dia dah memang SKT Pun dia tak berapa nak fikir dah Uh, sangat kan capai tak capai sebab tahun depan dia dah fikir okey dia dah nak pencen kan tapi kalau dia selagi dia masih ada tugasan maka dia wajib untuk menyiapkan so again dokumentasi itu sangat penting dan bila kita bercakap dengan orang yang dah nak pencen terutama yang dah memang uh, lebih usia daripada kita maka kita jaga tutur kata setakat so, ni memang alhamdulillah tak ada problem bila saya call saya kongsi pengalaman peribadi kita berhubung dengan profesor-profesor kan uh, Yang mungkin yes uh, Macam tu dia punya very strong personality Dan bila kita kata Assalamualaikum Prof Saya Puan Siti Fatimah Boleh saya cakap dengan Prof tak sekejap? Hmm. Oh, siapa? Oh, macam gitu dia jawab balik kan Okey sekejap je Prof Tapi kalau Prof sibuk Mungkin uh, Prof boleh Maklumkan dekat saya lah saya whatsapp Prof Bila Prof free uh, Macam tu Jadi dia dengar tu dia Free terus hari tu walaupun dia tak free. Ah nampak eh. Jadi cara kita, dia teknik dia bila kita nak berhubung, okay satu kalau menerusi telefon, kita kena um, menyantuni dia kan? Keduanya kena kenakan diri kita. Sama juga kita WhatsApp ni WhatsApp. Saya, uh, assalamualaikum. Saya assalamualaikum. Ni Puan Siti kan? uh, Boleh tak nak dia terus terjah macam tu. Sepatutnya Assalamualaikum puan, saya uh, Sulaiman dari Akhbar Cosmo. Ha, boleh tak saya nak interview puan? Ha, macam tu. Jadi kita nampak wow dia sangat bagus dalam komunikasi. Sama juga dengan komunikasi bersemuka ni kan. Assalamualaikum Prof. Sihat Prof? Ha, itulah lama tak nampak Prof kan? Hmm. Ha, macam tu. Jadi kita tegur tu dia rasa macam Ah, kan? Dia tak ada lah macam nak muncul sangat sebab mungkin dia ada problem sebelum tu. Ah, kan? Kita tak tahu. Mungkin dalam kepala dia fikir, alamak, geran tak dapat lagi. lah penerbitan tak ada lagi. Contoh KPI. Banyak tak capai. Contoh lah. Jadi, kita Assalamualaikum Prof. Oh, sihat Prof? Ah, jadi lain suara tu. Eh? Alright? Okay. Okay. Hmm, nampaknya dah tak ada soalan dah rasanya. Haa. Hmm. Okay, uh, terima kasih uh, Puan CTF atas perkongsian uh -huh. tadi. Diharap apa yang uh, apa yang Puan CTF kongsikan tadi tu menjawablah kepada persoalan-persoalan uh, tadi tu kan. Okay, um, kita pusing kepada uh, Noni. Okay, nampaknya uh, ada macam-macam lah yang kita dah uh, berbincang daripada awal tadi kan daripada uh, slot waktu dengan senator tadi dan kemudian kita sambung dengan slot dengan uh, positif jadi komunikasi ni sebenarnya kita kadang-kadang orang nampak macam mudah je komunikasi ni sebenarnya tapi banyak elemen-elemen yang kita kena uh, fikirkan yang kita kena ambil berat lah kan yang selalunya orang pandang remeh kan dengan perkara-perkara uh, ni jadi dekat situlah bila elemen-elemen uh, yang positif dah sebutkan tadi tu kita abaikan makanya miscommunication berlaku, konflik berlaku kan. Jadi kita perlulah peka, kita jangan fikir uh, diri kita sahaja kan, kita kena melihat keadaan sekeliling dengan siapa kita berkomunikasi. So laras bahasa tu sangat penting dan bahasa badan pun penting juga kan. Biasa orang macam yelah dalam zaman sekarang ni kan kita banyak berkomunikasi melalui uh, online kan jadi itu bahasa badan memang dah tak ada lah kan kat situ kan yang tu uh, pun menjadi, boleh menjadi masalah juga. Jadi macam apa yang puan CTF uh, katakan tadi uh, kalau boleh kita bertentang mata dengan orang tu jadi lebih mudah urusannya kan kalau kita call tak angkat message tak jawab jadi kita terjah je dia dekat pejabat dia tadi kan bagi bon tempoh CTF tadi kan jadi dengan cara tu dia dah tak boleh lari dan betul lah memang komunikasi bila kita bertentang mata tu lebih efektif dan lebih baik dan kalau ada konflik pun konflik tu lebih mudah untuk diselesaikan berbanding di atas talian kan dan ada juga pun bon CTF uh, uh, kongsikan tadi tentang self-talk kan self-talk tu sangat penting sebab intrapersonal kan, kita bercakap dengan diri kita tu adalah uh, komunikasi yang pertama kita kan. So kita bercakap dengan diri kita kalau kita bercakap dengan diri kita um, dengan cara yang positif kan kita positive self talk lah orang kata. Hmm. Jadi apa yang keluar daripada mulut kita dengan kepada orang lain ni pun akan menjadi positif lah kan insyaAllah. So uh, self talk ni pun sangat penting dan tadi kalau kita bercakap tentang uh, bercakap di atas talian pun uh, positif dia katakan Emoji kan tadi kita ada cakap tentang emoji yang uh, Hati tadi kan uh. Yang tu pun emoji uh, Only use emojis if it has added value Kata pun Siti tadi kan jadi kalau Agak-agak tak perlu emoji dekat situ tak perlulah kita masukkan Kita mengikut kesesuaian Tengok dengan siapa kita berkomunikasi so itu Perkara-perkara yang penting lah Yang biasanya orang macam Oh cara aku memang macam ni Jadi macam kenapa kita nak ubah kan jadi Kadang-kadang pemikiran macam tu tu um, kurang kurang betul lah sebab kita penting juga sebab kita bukan berkomunikasi dengan diri sendiri kan kita melibatkan orang lain jadi pandangan orang lain dengan pandangan kita berbeza kan jadi um, itulah antara perkara yang kita dah bincangkan tadi selain daripada mengenali jenis personaliti orang kan sangat penting okey jadi um, saya serahkan kepada rakan saya uh, Noni Okay, terima kasih Atira. Uh, maaf sebentar tadi uh, Lain like internet problem Okay, sebenarnya betul kata Atira tu sebenarnya Sebenarnya banyak sangat info-info berguna yang kita dapat dari Point CTF kan Macam saya, saya sangat tertarik pada awal-awal Sampai akhir Yang orang kata komunikasi ni Kita bermula dengan diri kita sendiri uh, Yang tu saya sangat tertarik sebab uh, Daripada situ kita dapat self-talk apa semualah kan Okay, so masa pun dah hampir pukul 12 Masa sangat mencemburi kita. Kalau nak, nak lagi ni puan CPF ni berkongsi banyak lagi kan. <laughs> okay. So di kesempatan ini kami ucapkan jutaan terima kasih kepada panel kita senator dan juga puan CTF atas perkongsian yang sangat bermanfaat, sangat berguna sangat berinformasi untuk hari ini tentang topik komunikasi di tempat kerja. Okey, hadirin uh, dan hadirat sekalian uh, Bunga dedap di atas para Anak dusun pasang pelita Kalau tersilap tutur bicara Jemari disusun, maaf dipinta Dari kedah ke pekansari Beli suasa di kota tinggi Selesai sudah tugas diberi Dilahi masa bersua lagi Dengan kata-kata ini Maka selesailah sudah webinar Coffee Talk kita uh, pada pagi ini Saya Siti Noni Akikah binti Yusof saya Akhirah Malina binti Jisul Afandi selaku moderator untuk webinar kita pada hari ini memohon maaf uh, jika ada sebarang kekurangan dari pihak kami apa yang baik itu datang dari Allah dan yang buruk itu datang dari diri kami sendiri jadi uh, semoga ilmu yang disampaikan tadi oleh penyelenggara kita dapat kita uh, manfaatkan dan dapat kita praktikkan dalam kehidupan seharian kita dan saya sudahi uh, dengan tasbih kifarah dan surah wal'as Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kita jumpa lagi.